Bila kita kata menutup aurat itu ialah seluruh tubuh badan kita kecuali muka dan tapak tangan. Bila kita cerita muka, muka ini daripada dahi kita tidak nampak rambut eh, lepas tu sampai di bawah dagu. Okey, dagu ini tuan-tuan perempuan, perempuan cuba rasa dagu dagu masing-masing. Dekat mana paras untuk kita nak menutup bawah ni? Sekarang macam-macam fashion -macam orang pakai kan tudung kan. Beginilah, nampak telinga lah. Ada, ada, ada apa? Ada anti-anti kat luar pun ada. Kan? Okay? okay? Maknanya dia di, bahagian kiri dan kanan dan di bawah ini dia kata tempat tumpuh janggut. Mana tempat tumpuh janggut? Kalau perempuan tengok ada tu, ada tulang dekat sini kan? Okay, di bawah ni ada tempat yang lembut. Di situ tempat kita nak kena tutup. Dan sebab tu bila kita nak pakai tu kena tengok-tengok eh pakai tudung, tudung dia dia kata melabuhkan bahagian dada. Sebab apa? Perhiasan yang ada dekat perempuan ini per, apa perhiasan? Adakah dia kata perhiasan itu gelang ataupun rantai ataupun cincin? Dia tak kata perhiasan wanita itu yang itu Tetapi perhiasannya ialah apa yang ada dalam anggota wanita kita macam tak rasa apa-apa betul tak sebab itu adalah anggota kita tak biasa tak kisah pun sangat tapi cuba tanya dengan orang sebelah bila dia tengok orang perempuan dia jadi apa pengalaman saya minta maaf saya cerita satu pengalaman saya eh satu pengalaman saya masa saya bertugas haji. Ada seorang lelaki datang dekat saya, dia bagi tahu kat saya. Dia kata dia enam hari dalam masa enam hari dia tidak boleh tidak bersama dengan isteri dia. Ini musim haji ya. Eh? Ini musim haji. Dia kata enam hari tidak boleh tidak bersama dengan isterinya. Kita nak bagi tahunya kalau kita pergi dengan muasasah tidak ada Bilik yang dikhususkan untuk suami isteri Semuanya lelaki-lelaki, perempuan-perempuan -perem, Dan dalam bilik itu kadang-kadang ada 4, 5, 6 orang, 7 Kadang ada 10 melihat kepada keluasan bilik okay? Jadi bagaimana caranya tu? Saya pun jadi pening 6 hari itu saya pun fikir waktu berada di Arafah, di Mina, di Muzdalifah Lapan Zulhijjah kita dah bergerak pergi ke ke Arafah. Lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas. Enam hari. Betul tak? Enam hari dah tu. Apa jadi saya tanya pada orang tu. Apa jadi kalau enam hari tu tak bersama? Saya akan menggigil-gigil. Gigil. Menahan nafsu dia. Jadi saya pun pening macam mana saya nak selesaikan masalah jamaah ini Sehingga kan saya beritahu kat dia buat Tuan kena balik buat nafar awal Nafar awal maknanya hari yang ke-12 Setelah dia melontar Dia kena segera balik dan dia kena segera menyelesaikan tawafnya Dan sa'inya supaya dia selesai ibadah hajinya Lepas tu carilah bilik mana-mana Nah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, sebab itu orang perempuan saya kata, jangan kita rasa benda ni benda biasa-biasa. Eh? Benda biasa-biasa. Walaupun kita tak berapa putih, kan? Walaupun hidung tak mancung, tapi pandangan orang lelaki dia tak sama. Bila dia tak sama, kadang dia nampak oh yang hitam itulah yang lawanya. Dia kata sebab hitam itu menawan. Apa dah dah? Kan. Ha, jadi jangan kita ingat orang putih melepak saja orang suka. Sebab itu pemilihan mencari isteri tak semua orang yang sah? sama. Boleh faham orang perempuan? Nah, ha, okey. Lepas tu bila kita cerita pasal menutup aurat ini, eh, dia tak kata tuan-tuan dan perempuan bila pergi haji, pergi haji kena pakai jubah. Dia kata menutup Keseluruhan badannya kecuali muka dan tapak tangan tak kata kena pakai jubah. Tapi bila nak pergi haji, orang sibuk beli jubah yang tak pernah pakai jubah pun dia akan beli ju jubah. Bila balik jubah dah tak pakai. Pakai saja pakaian yang kita ada tapi syaratnya menutup aurat. Pakai tudung yang agak labuh, eh. Kemudian pakai baju yang orang kata tutup. kenapa saya kata kena pakai sarung tangan? Sebabnya kalau kita tak pakai sarung tangan, katalah contoh baju kurung yang tuan-tuan yang puan-puan pakai. Siapa pakai baju kurung? Ha, main Mai contoh kan? Ha. Nah, ha. jadi model, model tak berbahaya. Ha. Okey. pakaian baju kurung kita eh pakaian orang Malaysia kan kalau kita tengok dia punya sarung tangan dia punya lengan ni dia tak ada bergetah dia terbuka macam gini bila terbuka bila kita angkat dia akan terangkat menampakkan kita punya aurat aurat kita paras mana ialah pergelangan tangan pergelangan tangan ni. Yang ini muka tapak tangan dan di belakangnya boleh dibuka. Eh, boleh dibuka. Kemudian yang boleh muka ialah bahagian muka. Yang ini kena tarik sikit. Ha tu. Okey. Lepas tu baju ni, eh, baju ni di bawah dia dia kembang. Kan? Bawah ni kembang. Bila dia kembang, kita orang perempuan kan macam apple. Kan? Eh jadi yang bawahnya besar. Jadi bila kembang dia tak menampakkan punggung kita. Kan? Dan kain ni dia akan tutup sampai dekat lutut. Bila tutup sampai lutut, kain hanya ada di bahagian di bawah dan kita memakai kalau boleh di dalam itu kain dalam seluar. Eh sebab apa? Sebab kalau kita pakai kain biasa, kita bimbang nanti berjalan naik turun tangga akan menampakkan ka kaki dan stokin kena pakai. Perempuan pakai stokin tak? Nah, <laughs> okay. Stokin ni sebab apa kena pakai? Sebab kaki ini adalah aurat. Dan ceritanya berapa ramai kita kat sini tak ada masalah pakai sarung kaki pun tak ada masalah kalau misal kata bukan waktu solat kan bukan waktu solat tetapi bila solat dia ada kaedah untuk penutupan aurat dia yang berbeza dengan kita berjalan bila kita berjalan kita akan pakai kasut bila kita pakai kasut kasut kita kadang yang tutup dia akan menutupi aurat kaki kan tetapi kalau nak solat stokin yang kita pakai kena tebal terima kasih puan kita kena pakai baju kita tidak boleh menampakkan warna kulit tidak boleh menampakkan warna kulit. Stokin pun tak boleh menampakkan warna kulit. Bagaimana kita nak tahu nampak ketidak warna kulit kita. Masing-masing boleh tengok stokin masing-masing. Okey. Dekat mana arah yang kat mana yang jarang? Jarangnya ialah di bahagian kuku kaki. Jari-jari. Kan? Di jari-jari dan di bahagian tumit. Bahagian lain mungkin tak ada masalah. Saya cuba hari ini saya pakai stokin yang dijual yang dikata stokin muslimah. Dia kata stokin muslimah yang boleh bawa solat. Bila saya tengok, saya nampak saya punya jari. Dan saya nampak kuku kaki. Agak-agak sesuai tak untuk dipakai waktu solat? Tak sesuai. Sebab itu tuan-tuan dan perempuan... Kadang-kadang stokin yang jual tu, eh, yang dijual tu kadang-kadang tak menepati syarat pun. Tetapi takkan kita nak pakai setebal-tebalnya kan. Nanti kan bau kaki pula. Betul tak? Jadi apa pilihan yang kita ada ialah kita boleh memakai satu lagi stokin. Pakai lagi stokin masa kita nak solat. Bila kita pergi dekat Mekah tak ada orang pakai kain. Telekung dan pakai kain. Bawa pergi-pergi masjid. Perempuan eh, Mu'asasah punya hotel agak jauh, tak ada orang jalan pakai kain, kain telekung. Okay? Jadi kebiasaan dia akan pakai hanya telekung di bahagian atas sahaja. Ha, jadi sebab itu kita kena pakai stokin. Kalau kita solat tak pakai tak pakai stokin boleh, tapi pakailah dengan kain solat, kain telekung. Tapi berserebeh serendeh macam-macam nak bawa. Betul tak? Nah, beg yang kita bawa tu kadang, kadang ada orang nak bubuh Quran lah, nak bubuh spray lah, nak bubuh sejadah lah, nak bubuh duit lah, nak bubuh handphone, macam-macam yang nak dia bubuhnya, kan? Orang perempuan memang macam gitu. Cuba tengok beg masing-masing, tak ada yang kecil. Betul tak? Macam kita tengok orang oh lelaki ada buat beg tak? Tak ada, dia buat badan dia je silap silak buku pun tak bawa. Ha, sebab dia kata tak perlu buku dah. Sebab pakai dekat handphone. Betul tak? Okay. Jadi sekarang eh, dia kata ustazah tu dia suruh pakai baju kurung tapi dia pun pakai jubah. Nah, saya ni sebab dah terbiasa pakai jubah dulu-dulu memang ajar macam gitu kan. Jadi saya pun memikirkan kenapa mesti nak pakai jubah kalau orang tak biasa pakai jubah. Dan saya dah memang pakai jubah ni dari tahun 98 lagi. Dan saya pergi haji yang pertama pada tahun 99. Ha, masa tu kan orang kata, pakai jubah. Kan? <laughs> ha, jadi sekarang saya nak bagi tahu tak semestinya kena pakai jubah. Baik. Sarung lengan ni di antaranya yang sangat sukar orang pakai. Betul tak? Okey, sarung tangan susah nak pakai. Okey, tak nak pakai boleh pakailah dengan yang ada curve ataupun yang ada getah. Jadi boleh tutup. Kan? tetapi eh kadang-kadang saya nak beritahu bila dia pakai yang getah tu pun makin lama makin lama dia akan jadi long longgar bila longgar dia akan tetap juga terangkat semasa so, kita dalam uh, uh, berjalan uh, ataupun di sini dia kita cerita dia tak cerita pergi Mekah um, haji saja tau dia cerita di sini pun maknanya kita nak kena jaga jaga aurat kita jadi kalau misal kata rasa longgar makna kena jugalah pakai sarung tangan. Dan sarung lengan, sorry, sarung lengan bukan sarung tangan. Sarung lengan ni sekarang dah banyak macam-macam fashion boleh pakai. Betul tak? Eh, dulu kan ada satu je yang getah ketat dekat sini kan. Jadi sakit lahai hai kadang-kadang. Sekarang macam-macam ada. Ada bling-bling ada. Ada yang cucuk jari kat tengah ada. Cucuk jari kat tepi ada. Ada yang biasa punya ada. Ada bertengkat-tengkat ada. Eh, macam-macam ada. Dah beli ke belum? confirm beli nampak je baru beli nampak dia setiap minggu datang kan kedai pun ada kan setiap minggu beli satu satu ada 13 siri 13 nanti dia beli betul ke tak tak perlu beli banyak pun sebab dia hanya ada di atas dan di atas dia tidak jarang akan terkena najis yang perlu banyak ialah stokin yang ada di bawah. Dan bila stokin ni, bila kita pakai-pakai-pakai, lama-lama dia jadi jarang. Eh, bila jarang dan kadang-kadang dia jadi koyak. Jadi yang bawah tu yang kita nak kena ada banyak. Yang di atas ini tak perlu sangat banyak. Okay? Kalau ada setakat dua, tiga ataupun empat sebab pergi haji empat puluh lima hari kata contoh, empat pun dah sudah memadai. Boleh pakai beberapa hari baru basuh. Betul tak? Okey, baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kena ada tebal. Tebal dia bukan kita kata tebal sampai nak macam kain selimut, tak. Tetapi tebal dia yang tidak menampakkan warna kulit. Dan bila kita memakai pakaian ini syarat dia mesti longgar. Eh, longgar kena longgar jangan ketat. Sebab itulah kalau kita lihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia menyatakan kepada Asma bin Abu Bakar, dia kata orang perempuan tutup aurat dia. Dia kata tutup badan dia, labuhkan pakaian dia, jangan ada bonggol dekat kepala dia kata. Eh, yang pakai ada rambut pendek tapi tak nak nampak tak cantik tudung tu, diletakkanlah Konon-konon, ah, apa tu nama? Ah siput. Ah, tu kan nak bagi cantik tudung. Dia bukan nak kata nak tutup aurat, tapi nak cantikkan tudung tu nampak terangkat, gitu kan? Jadi Rasulullah pesan dah, jangan ada bonggol seperti onggol bonggol unta. Dia kata. Sebab itu dia kata orang perempuan senang nak masuk syurga, Eh nak masuk syurga senang, mudah saja. Apa dia? Dia kata solat lima waktu. Betul tak? Puasa lima, eh, puasa dalam bulan Ramadan. Lepas tu yang ketiga? Taat kepada suami. Yang keempat? Jaga kehormatan diri. Empat ni saja, buat dengan baik, dengan cantik, dengan sempurna. Boleh masuk mana-mana pintu syurga. Dia tak suruh pun orang perempuan buat kerja. Betul tak? Okay. Lepas ni semua orang berhenti kerja, mati semua. Ha. <laughs> Okey, baik. Jadi itulah yang kita nak supaya perempuan, orang perempuan kena faham, eh. Faham apa yang perlu dia lakukan. Minggu lepas, eh dua minggu lepas, saya pergi mengajar dekat Masjid Usin, eh. Saya mengajar Masjid Usin. Ada seorang bertanya dengan saya. Dia kata, Ustazah, kenapa orang perempuan nak kena tutup kaki? Kenapa nak kena tutup kaki? Kaki tu bukan ada apa pun, dia kata. Betul tak? Ha. Lain muka. Muka ada mata boleh kenyit-kenyit. Kan? Ada mulut boleh bercakap. Tapi kaki ada apa? Yes. Lepas tu saya pun suka nak tanya pada orang lelaki. Kenapa orang perempuan kena tutup kaki? aurat. Tak kenapa dia kena dia katakan aurat kaki tu Alah kaki tu. Itulah jawapan daripada orang lelaki. Orang perempuan dengar tak? Mengancam. Ya Rabbi, kaki ni, kuku kaki pun ada cagu tapi mengancam tau. Ha. Yang lepas dia bagi tahu dia kata ter, eh, dia kata tergoda ke macam manalah gitulah dia kata. Jadi maknanya perempuan eh sebab itu kita kata aurat ni seluruh tubuh wanita ini adalah aurat. Seluruh tubuh ini kalau kita biarkan dengan kita tak menutup aurat sebenarnya dia akan jadi fitnah pada kita. Jadi fitnah, kaum puan. Ha, jadi tolong eh orang perempuan eh bermulalah dari sekarang kita ubahlah. Jangan kata, "Alah ustazah, saya ni dah tua dah." Dah tua dah ustazah, umur dah 60 lebih dah. Ni nenek-nenek je. Ha. Kan? Jangan kata tahu Sekarang nenek-nenek kahwin lagi pun ada. Siap bertunang lagi. Ha. Ha jangan kata sekarang, sebab nenek-nenek sekarang mengancam. <laughs> Okey. Okey, boleh faham? Okey, baik. Kenapa kita nak bagi tahu berkenaan dengan aurat? Maknanya pakaian kita kena labuh sampai ke buku lali, ada stokin, labuh, lepas tu lengan kita kena labuh, eh, lepas tu muka kita kena tutup kenapa? Kerana dia berkaitan dengan ibadah. Berkaitan dengan i? ibadah. Sekarang eh perempuan kalau nak pergi berjalan, bila kita pakai pakaian yang begini, boleh terus solat tak? Boleh. Boleh terus solat. Saya nak beritahu nya aurat semasa solat, dia tak semestinya kita kita nak kena longga-longga di sini tak perlu pun. Kalau kita pakai baju yang biasa lepas tu kita masukkan tudung dalam ni pun dia tak menjadi hal pun. Yang penting ialah tebal dan tidak jarang. Itu aurat semasa sol solat. Dia tak kata kena pakai telekung. Dia tak kata pun kena pakai tudung yang lapuh. Tidak. Tetapi syarat dia ialah tidak jarang dan dan tebal. Maknanya kita dah tahu pakaian yang Uh, syarat dia ialah menutupi seluruh badan Dan kedua ialah tidak jarang Itu saja, boleh saja solat Pakai saja stokin, pakai saja sarung tangan Dah boleh solat Tak perlu kita nak bawa kain telekung Tak perlu bawa telekung eh? Jadinya, tuan-tuan eh, dan -tuan, perempuan Yang ini okay. Dia berkaitan juga dengan Masa kita sa'i Ataupun masa kita ta, tawaf Eh. masa solat solat dia ada rukun dia 13 perkara betul bila kita takbiratul ihram sahaja maknanya kita benda yang boleh buat selama ni yang sebelum ini tak boleh buat sehinggalah beri salam tetapi masa tengah kita bertawaf eh syarat dia berbeza sedikit berbanding masa kita solat yang pertama di antara syarat-syarat sah tawaf itu ialah Apa dia? Menutup aurat Okey, bila kita cerita menutup aurat Boleh tak nak pakai tudung saja masa tawaf? Boleh tak? Pakai tudung Bukan saya kata pakai tudung saja baju tak pakai Maknanya kita tak payah pakai telekong boleh ke tak? Boleh, tapi tudung tu kenalah menutupi bahagian dagunya, bahagian dahinya, tak nampak rambut lah. Lepas tu sarung lengan kita pakai kan sampai di paras pergelangan tangan. Boleh, tetapi kadang-kadang peribadi saya, saya lebih mengesyorkan supaya apabila orang bertawaf, dia pakai telekung. Pakai telekong biasa Tak payahlah nak sibuk Nak pakai ada masuk ke tangan lah Keluar tangan sini kiri kanan lah Ada kedut-kedut lah dekat sini eh. Minta maaf secara peribadi saya Saya tak berapa berkenan Ini peribadi saya Jangan kata pula bab hukum Sebabnya kenapa Minta maaf saya beritahu Tadi tadi orang lelaki kata Tengok kaki mengancam Ini belum lagi tengok buah dada Minta maaf saya cakap kan. Jadi setiap orang dia tak sama bentuknya. Ada yang besar, ada yang kecil, betul tak? Lepas tu bila dia pakai yang itu yang kedok tu, orang yang kecil dia tak ada masalah, dia lepek, tak ada apa. Tapi kalau yang dia punya gunung angsi ke, <laughs> ada gunung angsi. Neh. <laughs> Jadi kan dia akan menyebabkan bentuk itu nampak masa tawaf sah tak walaupun kita nampak bentuk sah sebab dia menutup tidak ti, dia tidak nampak warna kulit tak apa tetapi dari segi adab tak cantik dari segi adabnya tak tak cantik jadi kan tambah lagi pakai pula dengan dengan beg. Kita kan kat sana sentiasa saja beg, bawa beg kan? Ha, bawa beg, kita pun tanggung beg. Bila kita letak pula dekat tengah ini, menyebabkan dia melekat. Sebab itu saya lebih mengesyurkan supaya memakai telekung yang biasa. Tapi syarat dia kenalah ada dua lapis kan di atas ni. Tutup bahagian dagu dan memang cantik dah. Telekung memang akan tutup bahagian dah, dagu dan dia pakailah dengan sarung tangan pakai stokin yang tebal buat dua kat dua ada sekarang ni macam-macam stokin ada jual kan jadi bila nak bertawaf bila orang perempuan nak istilam dia akan istilam dari dalam kain telekung sahaja kalau misal kata tiba-tiba tak ada bawa sarung lengan maknanya dari dalam telekung itu tidak akan menampakkan auratnya Nah, kalau saya tak ada, terlupa lah apa-apa Tak apa, maknanya dalam telekum Maka kita istilam dari dalam kain telekum Dan biasanya, sebenarnya orang perempuan Bila nak bertawaf, sunat dia bertawaf Waktu malam dan jauh daripada Kaabah Kenapa dikata jauh dari Kaabah? Sebab so, orang perempuan ni dia memang ada sedikit tu hati dia gedok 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 dia tengok Kaabah tu kan. Alah tak ramai lah kan. Berapa ramai orang yang tengah tawaf Kadang-kadang dia pergi pegang Kaabah. Eh satu syarat ya eh, semasa tawaf tidak boleh memegang Kaabah. -ka tidak boleh memegang Hijir Ismail. Ti boleh tak kita pegang makam Ibrahim? Boleh ke tak boleh? Siapa kata boleh angkat tangan? Orang lelaki boleh tak pegang makam Ibrahim masa tengah tawaf? Boleh? Boleh sebab makam Ibrahim dia bukanlah uh, salah satu daripada daripada Kaabah. Okey? Jadi zakat makam Ibrahim tak ada masalah tetapi hiji Ismail sekiranya hujung tudung pun terkena terkena tembok Haji Ismail itu pusingan tawaf itu batal. Nah, sebab itulah kita kata jauh sunatnya jauh daripada daripada Kaabah. Okey? Baik. Dan kalau misal kata masa mula-mula nak pergi tawaf tu, masa nak mula-mula pergi tawaf, kita galakkan masing-masing, you pandang I, I pandang you. Nah ha, kan? Pergi dengan suami, suami pandang isteri, isteri pandang suami. Masa nak pergi tawaf. Apa sahabat ni masa tawaf nak pagang pandang pula. Ni lagi dah dah lama pula. Ah. Kan? Bukan kita nak kata suruh pandang apa. Tapi kita kena tengok aurat isteri tu betul ke tak? Tak betul nampak tak rambut, ke kata nampak tak di bawah ni dagunya eh supaya ibadah yang dilakukan sempurna sempurna. Baik. Kalau kita cerita berkenaan dengan uh, aurat juga eh. Ha. Uh, aurat semasa uh, yang uh, yang ini saya dah bagi tahu. Okey. Uh, masa sa'i. Okey. Aurat semasa sa'i Sa'i ni dia ada sedikit berbeza dengan masa tawaf. Eh, tawaf ni dia agak berat sikit nak kena jaga kan. Tapi sa'i salah satu daripada syarat sah tawaf ini tidak ada termasuk menutup aurat. Maknanya boleh tak kita nak buka stokin ke apa? Boleh tak? Boleh kalau kita seorang-seorang je sa'i. Ada? Oh kita sa'i seorang-seorang. Ada? Tak ada kan? Jadi maknanya kalau nak ikutkan syarat sahi, syarat sa'i tidak perlu tidak tidak perlu menutup aurat pun sebenarnya. Tetapi bila buka terbuka aurat itu hukumnya berdo berdosa. Sebab syarat menutup aurat ni kita ni wajib menutup aurat. Jadi buat ajalah macam biasa sama juga masa kita sa'i, sama juga kita semasa waktu-waktu biasa. Dan apabila kita Kata contoh, bila kita bertemu dengan katalah orang perempuan duduk dalam bilik eh dalam tengah-tengah dalam ihram lah kata contoh ataupun tidak dalam ihram pun. Perempuan dengan perempuan aurat dia ialah sekadar pusat hingga lu, lutut. Auratnya pusat hingga lutut. Yang atas pun boleh buka. Boleh? Eh tak pernah buatlah. Makcik ni kata. <laughs> kan? Ha, jadi ceritanya, memang nak katanya bab hukum pusat hingga lutut saja. Kalau perempuan bawa bawa tuala, masa musim haji kena bawa tuala sendiri kot. Saya pun tak pasti. Jadi kena bawa tuala sendiri. Tuala yang nak dibawa, kena bo kalau boleh, bila pakai bahagian atas, tutup bahagian lutut. Yang ramai orang buat ialah tutup atas tapi lutut nampak nampak bila perempuan pun yang memandang lutut itu hukumnya berdosa juga sebab itu adalah aurat bagi orang perempuan sesama dengan perempuan jadi kalau nak bawa tuala tuala yang nipis dan yang labuh menutupi pada lutut kalau bawa yang nipis pilihannya ialah pakai juga dengan kain batik nah ha. pakai juga dengan kain batik supaya kita tak nampak aurat kita sesama perempu perempuan. Perempuan perempuan pun sekarang bukan boleh pakai. Ha, sebab tu tak boleh orang perempuan-perempuan tidur berselimut sama-sama. Bahaya. Ha, eh? Bahaya. Jadi cerita dia, eh, perempuan perempuan, aurat pusat dengan lutut. Tapi kalau misal kata kita rasa tak selesa, maka tutuplah bahagian dah Dah Tapi kalau nak buka pun no problem. Sama je kan? Ada dua je. Tak ada tiga, empat. Tak biasa. Okey, tak biasa. Okey, okay. sebab tu saya nak bagi tahu bab hukum saja. Saya nak bagi tahu hukum pusat hingga lutut. Kalau terbuka atas, tak ada masalah dan dia tidak berdosa. Tapi bawah dekat atas lutut ini terbuka berdo, berdosa. Dan apabila orang perempuan duduk dengan orang perempuan sama-sama, katalah dalam ihram kata contoh. Boleh tak buka telekung? Boleh tak buka tudung? Boleh mandi tak? Boleh mandi, boleh buka scarf tak? Boleh dalam ihram. Tetapi kita kena jaga hati-hati sebab dalam ihram jangan sikat rambut. Ni, eh? kenapa? Sebab saya nak beritahunya rambut ni eh, dia adalah uh, hukum tarafu. Bila kita cerita tarafu, apa dia tarafu? Siapa tahu tarafu? Apa tarafu? Apa itlaf? Ontah. Tak belajar lagi. Okay. Tarafuh ini ialah perkara yang kita suka-suka, kita seronok-seronok, eh, yang kita seronok, kalau kita lupa, kita tak sengaja, tak batal, tak berdosa. Eh, tetapi kalau kata itlaf, itlaf ni benda yang kita sengaja buat, tak sengaja buat, kena dam. Okay, contoh saya bagi. Kita tengok ada pokok dekat luar tu, pokok tu daun dia warna hijau. Betul? Yang hijau kat pokok tu warna hijau. Okay. yang pokok yang daunnya hijau itu adakah wah daun hijau itu akan gugur secara sendiri tidak dia akan gugur apabila warnanya berubah jadi kuning warna coklat dia dan layu dia akan gugur secara sendiri tetapi kalau yang hijau ini yang itu kita kata rambut eh sorry ram, yang kuning hijau tu ibarat rambut kita yang memang akan gugur secara semula jadi kan? Tetapi kalau yang hijau ini eh dia tak akan gugur apabila kita tak pot, patahkan, kita tak cabut, kita tak sesah, kita tak potong. Betul tak? Okey, sama juga dengan rambut kita, kalau kita sikat, kita gosok, kita tarik, kita cabut Maknanya dia dibuat secara sengaja, yang sengaja itu kena dam. Yang gugur secara biasa tidak akan kena dam. Sebab itu bila orang tidur, bila dia tengok dekat tilam dia ataupun dekat bantal dia, dia ada nampak rambut, maka dia pun susah hatilah pergi lah jumpa dia macam mana ni rambut saya ni ada dekat rambut ni dekat dekat bantal kena dam ke tak kena dam. Yang gugur secara semula jadi tak kena dam. Eh, yang sengaja yang ditarik, dicabut, digosok kena Dah, Pernah ada jemaah datang beritahu dia mandi dalam gelap. No. Mandi dalam gelap tak buka lampu. Dalam meraba-raba kan. Saya kata kenapa lah mandi dalam gelap? Saya takut nanti ada nampak rambut. Okey, sekarang faham ke tak? Okey, faham. Baik. Dan kita nak bagi tahu juga orang perempuan masa dia tengah sa'i, masa selepas sa'i, masa dia nak bergunting, maknanya bila nak bergunting tu kita suruh bergunting dari dalam kain terlekung. Jangan tarik dari atas daripada tepi telinga ni sebab bila kita tarik dari telinga nanti orang lelaki nampak orang perempuan nampak tak ada masalah. Yang lelaki nampak maknanya dia akan kena berdosa. Dia bukan kenapa? Berdo berdosa. Setakat tu boleh faham? Boleh. Okey. Kita balik-balik cerita pasal dalam uh, orang perempuan dalam bilik boleh buka apa saja. Tak ada masa dia nak berkemban ke, dia nak mandi, dia nak buka pakai tuala ke, eh dia buka buka tudung tak ada masalah dalam ihram luar ihram tetapi apabila dia keluar sahaja daripada bilik maka dia kena memakai pakaian yang sempurna macam dia solat juga kenapa sebab di luar tu kita pun tak tahu siapa yang A ada kalau kita cerita aurat dia dengan suami di antara suami dengan isteri tidak ada aurat dia boleh open air saja tapi masa musim haji jangan saja-saja buat penyak perangai macam gitu cari penyakit ha eh cari penyakit jadi cerita dia orang lelaki pun dia tak boleh masuk bilik orang perempuan nak jumpa isteri kena keluar daripada bilik perempuan kena keluar daripada bilik bila keluar dekat luar pada bilik maknanya dia kena tutup aurat dia seperti biar biasa. Kalau dengan orang yang bukan mahram dah tentulah pakai memang sama saja kan? Sama dengan walaupun suami kita nak jumpa suami kita dekat luar bilik tetap juga kena menutup aurat seperti biasa walaupun tidak ada aurat di antara suami dan isteri kerana apa? Kerana luar bilik itu ada orang lain sama. Kadang-kadang dia orang ni tak dapat nak jumpa kan di antara jumpa-jumpanya ialah duduk bentang tikar tepi-tepi bilik kan bawalah belilah uh, pinggan dua kan eh cawan dua isteri masakkan air buat air duduklah tepi berderet macam-macam eh, orang ada nah uh, minum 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 sarapan, pagi makan tengah hari lah. Kan kalau isteri tak ada ni macam makan tak apa-apa nak lalu kan. Ha, tu. Betul tak? Alah janganlah tak mengaku. Mengaku je lah. Ha, tu. <laughs> Jadi isteri pun rasa seronok sikit kan. Kembang hati bila suami kata tak ada isteri tak lalu makan. Ha, tu. Okay? Baik. Bila kita nak cerita juga bila kita dekat Arafah Mina kan Arafah Mina di, di uh, Muzdalifah kita tak lama Duduk di Muzdalifah hanya sebentar saja Tapi di Arafah kadang kita ada dua hari Lapan dan sembilan eh, Sekarang kemah yang ada di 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 Arafah Dia tak macam macam dulu punya kemah Sekarang kemah dia kemah kekal yang agak tebal eh. Lepas tu memang susah nak masuk tetapi pintu dia dia zip on tu. Ada pintu yang boleh tarik tu kan? Okey, lepas tu sama juga di Mina. Kita duduk ramai-ramai eh. Tak ada katil yang ada hanya tilam. Yang ada hanya tilam saja tilam lepe je. Itu pun nasib baik dah. Saya dulu plastik hitam aja tahu. Plastik hitam. Lepas tu kan dengan uh, apa? dengan subhanallah dengan pasi-pasi kan ha, duduk uh, ti, uh, plastik tu hanya boleh duduk untuk seorang ha, tu kalau dia kecil boleh lah pusing-pusing sikit kan kalau dia agak besar tu tegak je tak boleh gerak sebab itu je saiz dia ha okey jadi sekarang ada tilam jadi dekat situ duduk ramai-ramai eh saya rasa, saya ingat daripada pintu sana sampai ke tiang ini kot... ...besar dia punya kemah. Ha, jadi agak-agak berapa orang tu? Ha, saya ingat dalam 60 lebih orang ada dalam tu. Lebih pun ada. Hmm. Jadi bersedia fizikal dan mental... ...kita tak ada bilik khas... ...untuk nak duduk di Mina. Okey, boleh? <coughs> jadi bila kita cerita dalam kemah eh bila dalam kemah orang perempuan boleh je dia nak buka tudung kalau ikut sebab dalam tu memang perempuan-perempuan sahaja tapi yang jadi masalahnya sebab pintu kemah itu dia senang terbuka dia kadang-kadang dia terbuka ni ialah sebab orang lalu lalang lalu lalang kan kadang-kadang ada orang sebelah ni pula ada minah ada minah Makcik Mina ada. Ha, tu kan. Ha, tipah, tipah. Ha, sebab dia nak ajak duduk minum dekat bawah pokok. Ha, kan? Ha, jadi yang itu akan timbul masalah Sebab itu saya selalu pesan kat jemaah Bila musim haji ni Adakan satu tudung Yang dia kena bawa Semasa pergi ke Ke Mina Masa musim haji Pergi ke Arafah ke Mina Dan kena ada satu tudung Yang khas untuk dia bawa pergi toilet ah ha, bawa pergi toilet eh nanti itulah tudung pergi toilet itulah tudung dia nak duduk dalam dalam kemah ha, kan kita bimbang dekat toilet tu Kok-kok kotlah terkena najis ke apa jadi yang itu kita buat asing stokin pun asing untuk letakkan masa kita nak pakai ke ke toilet ke tandas jadi walaupun dalam kemah semuanya orang perempuan maka tutup aurat seperti biasa pakailah tu tudung sebab kita nak dapatkan ibadah kita secara sempur, sempurna sempurna. Okey, baik. Kemudian, eh, kalau dalam bilik air, tak apa, tak ada masalah, cuma makruh saja untuk kita membuka keseluruhan badan kita, kan? Okey, lepas tu dalam bilik air di Mina, di Mina ni, di Mina dan di Arafah saya nak ceritanya, okay, bila air tak banyak kalau dulu ada 20 sahaja bilik air yang digunakan oleh 3000 orang jamaah. 10 untuk lelaki, 10 orang untuk 10 kema untuk eh 10 tanda untuk lelaki, 10 tanda untuk orang perempuan. Macam mana? nak pergi tak? Ha. Ah. Ha. Nak pergi haji tak? Saya bagi tahu suasana yang ada, eh. Cuma baru ni ada penambahbaikan tapi bukan dekat kemah-kemah orang Asia duduk. Dia ada buat uh, dia buat tandas dua tingkat. Ha, ada yang dua tingkat. Eh, tapi untuk orang Malaysia belum ada lagi. Eh, jadi tandas tu terbuka di bawah, terbuka ke atas. Habis macam mana? <laughs> bawah tu tak adalah bila kita menjangkung nampak. Tetapi dia ada lubang. Ada lubang sikit di bawah, ada atas. Jadi apa yang perlu kena buat? Perempuan kena ada kain cokin. Tahu cokin? Kain basahan. Nah, kain ba basahan kena pakai semasa man mandi kena bawa. Eh, kena bawa. Ha nanti balik tinggalkan jelah benda tu taklah penting sangat kan nak bawa. Yang penting baju hitam yang kita beli tu kena bawa balik. Betul tak? Kan? Ha okey. Ha beli je kain yang 4 ringgit semeter tu kan. Ha 4 ringgit semeter untuk kita buat sebagai kain ba basahan okay baik. okay Berkaitan pula dengan aurat orang lelaki. Orang lelaki auratnya pusat dengan lutut juga, eh pusat dengan lutut. Maknanya belah atas boleh buka. Boleh buka. Jadi kalau tapinya tak cantik lah juga kalau dia hanya pakai kain pelekat kan lepas tu yang atas dibuka. Kita pun walaupun nampak uh, gunung tak berapa besar pun kita tak berapa nak berkenan lah tengok badan-badan orang betul tak kan. Uh, jadi kalau boleh orang lelaki pakailah t-shirt ataupun baju juga apabila bercau, bila berdepan dengan orang orang lain. Eh. Kadang-kadang masa dia kain uh, saya perhatikan uh, masa dia pakai kain ihram kan. Kain ihram tu dia macam kain tuala. Bila pakai kain tuala tu dia agak berat dan dia tak biasa pakai. Betul tak? Tak biasa pakai. Ada juga jamaah yang dia tak selesa bila pakai kain tu, dia ambil kain pelekat yang dia lipat, dia gunting kan tengah-tengah tu kan dan dia jahit kiri kanan lepas tu dia pakai masa dalam ihram dan hadir tu dia buat uh, dia buat uh, haji ifrad pergi awal buat haji ifrad bila dia buat haji ifrad maknanya dia dalam ihram yang lama. Bila dia pakai kain yang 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 putih ni, kain ihram dia agak tak berapa nak selesa, maka dia pakai dua kain plekat, satu di bawah dan satu di atas. Boleh ke tak boleh? Hmm? Nak jawab pun payah je, berat je nak jawab. Boleh ke pakai kain plekat? Boleh. Tapi saya kata jahit kiri kanan. Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Lelaki boleh ke tak boleh? Tak boleh jahit kiri kanan. Hmm? Boleh tetap sebab dia tidak yang penting tidak bersam, bersambung dan kita bukan menyarung tapi macam kain macam kain tuala kiri kanan kita jahit kan. Ha? Jadi boleh dipakai. Eh jangan kata tak boleh pula. Okey, baik. Cuma nya eh dalam uh, untuk orang lelaki eh untuk orang lelaki saya beritahu bila dia dia berhadapan dengan isteri tak ada masalah tetapi bila dengan orang-orang lain ni kalau boleh adabnya pakailah pakaian yang biasa. Kadang, -kadang dia pakai t-shirt ke, dia pakai baju Melayu ke, dia pakai baju Melayu sepasang siap bertanjak pun boleh tak ada masalah. Eh, lepas tu cumanya kita nak bagi tahu semasa dalam ihram orang lelaki eh masa dalam ihram yang bahu ni walaupun kita-kita kita kata bukan aurat baginya tapi dia kena tutup seperti biasa yang tak perlu ditutup hanyalah semasa dia dalam ihram mem semasa nak memulakan tawaf yang diiringi oleh sa'i. Siapa boleh beritahu saya? tawaf yang diiringi oleh sa'i tawaf tu tawaf apa saya tak cakap, tak orang perempuan sebab yang ni orang lelaki tawaf yang diiringi oleh sa'i ada berapa tawaf ada tawaf haji, ada tawaf umrah, ada tawaf nazar, ada tawaf wada, ada tawaf sunat, ada tawaf tahiyatul bait. Ada tujuh tawaf, tujuh tujuh ni apa yang tawaf yang yang memakai pakaian ihram, memakai pakaian ihram yang dimulai eh, yang dimulai dengan eh, eh, yang ada sa'i. Okey. Tawaf haji, Eh tawaf umrah. Tawaf Tawaf haji pakai kain ihram ke? Oh tak. Eh lupalah. Tawaf umrah sahaja. Kenapa masa tawaf haji tak pakai kain ihram? Sa'i dulu. Sebab sudah bertahalul semasa melontar jamratul kubro dan bergun bergunting. Maknanya yang memakai pakaian ihram yang tawaf dan adanya sa'i hanya ha, hanya umrah sahaja. Ha, okey boleh? Baik. Jadi maknanya daripada daripada KLIA ke sampai ke Jeddah ke pada bila-bila masa pun mana yang kalau daripada KLIA dia pergi ke Mekah dia dia melakukan haji ifrad ataupun terus pergi Mekah buat umrah maknanya dia tutup dulu bahagian bahunya bila nak masuk nak mulakan tawaf barulah beritibak Beritiba itu ialah membuka bahu ke bahu kanan. Okey, boleh faham? Boleh. Baik. Tajuk yang kedua. Ah, laju ni. <laughs> Okey, izin suami. Saya nak cerita bukan hanya sekadar kita nak pergi haji, nak pergi umrah saja kena minta izin. Izin suami ini pada mana-mana pun orang perempuan nak pergi Terutamanya apabila dia melalui musafir melebihi daripada dua marhala Bila kata dua marhala Dia melebihi daripada 89 km okay. Nak pergi mana-mana pun kena beritahu su Suami dia tak boleh kata Alah hai kan saya nak pergi kerja Takkan tak tahu Pagi-pagi siap ni kalau hari Senin dengan Jumaat ni mengkerjalah. Ha, tak ada. Paling tidak kena beritahu awal lah ni kan. Kena beritahu, ha, saya nak pergi kerja ni, kan? Maknanya suami pun paham, pa, eh. Maknanya kena ada izin. Lah tambah lagi bila kita nak memusafir beribu-ribu kilometer ni. Dia bukan orang kata satu satu benda yang kita rasa kita yakin boleh sampai balik ke rumah. Walaupun tiket kapal terbang kita yang nak pergi haji tu dah ada dah tarikh. Tarikh pergi dengan tarikh balik. Tapi tarikh pergi tu mungkin confirm tarikh balik belum tentu. Nah, ha. Sebab benda ni bukan kerja kita. 45 hari dia ada satu masa yang panjang. Eh, matu masa yang panjang dan bila kita cerita dengan orang perempuan eh orang perempuan dia tak perlu nak bersusah payah sebenarnya nak cari rezeki nak berperang tak perlu pun eh tetapi jihadnya orang perempuan ialah pergi haji dan umrah ...pergi haji dan umrah. Sebab itu bila Aisyah radhiyallahu anhu dia beritahu pada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia nak sama berjihad, nak pergi berperang sama macam orang lelaki, maka apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jihad orang perempuan ialah haji. Jadi orang lelaki dia tidak boleh tidak, dia tidak boleh me, tidak boleh menghalang orang perempuan daripada melakukan menunaikan haji. Eh, tak boleh tidak. Sebab apa? Sebab ini adalah perintah Allah. Eh, perintah Allah melebihi daripada perintah manusia. Cuma nya, eh, bila kita cerita, kalau yang isteri yang bernasib baik pergi ni, kadang dia boleh pergi suami isteri, kan? Suami pun pergi, isteri pun pergi. Itu lagi baik sebenarnya. Pergi suami isteri lagi baik. Jadi Uh, tapi ada orang yang tak boleh buat macam tu. Kadang ada orang yang bekerja kata contoh anak dia pun masih kecil-kecil sebab zaman sekarang ramai orang pergi haji dan umrah ini dengan umur yang muda. Dan senario sekarang ada yang pergi dengan family. Eh, ada bawa anak-anak eh ramai saya jumpa baru ni eh budak-budak muda kan yang pergi Uh, lepas tu saya pun tanya, oh dia pergi dengan mak ayah dia sebab dia mendaftar sama. Jadi bila kita cerita keadaan yang keadaan yang ada ni, ada yang kadang dia tak boleh. Tahun ni mungkin isteri dia pergi, tahun depan mungkin suami dia yang pergi. Sebab apa? Sebab anak-anak tak ada siapa jaga. Haa. Uh dia masing-masing ada masalah masing-masing kan okey jadi ada juga yang suami pergi sendiri ada juga isteri yang pergi sendiri ada juga yang memang dia bachelor seorang-seorang maka pergi sah seorang-seorang bila kita cerita berkenaan dengan izin ni tadi kalau dia pergi bersama tak apa tak ada masalah tapi kalau isteri pergi suami tak pergi maknanya kena izin suah so, suami. Ada suami yang okey tak ada masalah, tak apa. Dia kata, "Pergilah." Dia kata, "Saya tak ada masalah pun, makan pun tak ada masalah. Kedai makmah kan ada." Kan? Ha, okey, kita pun senang hatilah sebab ada kedai nak makan. Suami pun tak ada masalah, kan? Okey. Tapi kalau dia kata, "Tak apa, pergilah. Tak ada masalah saya ni. Makmah kan ada." nak pergi ke tak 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 nak pergi ah ha, kan ah ha, kena fikir eh, itu kena fikir banyak kali tu kalau makmah je yang ada okey baik tapi apa pun kita nak bagi tahunya maknanya kalau suami tu meredakan isteri pergi tak ada masalah dan dia tidak ada masalah untuk ditinggalkan dia tidak ada masalah untuk ditinggalkan, maka kita boleh pergi dengan senang hati. Tetapi kalau suami kata kalau nak pergi boleh, tapi pandai-pandailah. Faham tak pandai-pandai? Maknanya dia kata suami kata dia tak berkemampuan nak bagi kita duit untuk pergi haji. Suami tak ada kemampuan. Bila suami tak ada kemampuan, isteri kata, "Okey, tak apa, tak ada masalah. Saya ada duit sebab saya bekerja." Maknanya, dia pergi dengan duit dia sendiri, belanja dia sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, aman perjalanannya. Apa maksud aman? Maknanya pergi ni tak ada gangguan langsung. Eh, tak ada gangguan langsung. Kita pergi mana ada gangguan? Pergi terus pergi ke LAI, kan kita pergi ke LAI ada gangguan? Ada orang ganggu? Tak ada kan? Maknanya sampai di ke LAI tak ada masalah, naik kapal terbang kita pergi pun tak ada masalah, maknanya aman perjalanan sampai pergi dan balik. Yang ketiga ialah suami tidak memerlukan dia sepanjang dia tak ada. Maknanya suami dia tak ada masalah, makmah ada kan manalah tahu kok ada yang pasang dua kan jadi tak ada masalah untuk dia isteri pertama pergi sebab ada isteri kedua kata contoh tak apa kalau tak ada isteri kedua pun katalah isteri satu pun dia tahu untuk menguruskan dirinya maknanya tak ada masalah pergilah uh, kan kalau nak pergi tapi syarat pakai duit sendiri dia kata tadi kan okey maknanya tak ada masalah suami tidak memerlukannya sepanjang dia tiada Okey. Yang ketiga, yang keempat ialah ada kita pergi ni bersama dengan perempuan-perempuan siqah. -perempuan Apa maksud siqah? Siqah ini ialah perempuan-perempuan yang dipercayai. Okey, perempuan saya nak tanya perempuan. Perempuan kenal tak sebelah? Kenal. Kenal tak sebelah? Kenal. Tu kenal tak sebelah? Tak kenal. Sombongnya. Tak tanya. Tanya nama siapa? Cik tanya. Nanya, nama siapa? Ha, duduk kat mana? Ha. sebabnya sekarang ni bila kita duduk macam ni, paling tidak kita kena kenal orang sebelah. Nanti pergi dengan siapa? Oh, saya pergi seorang. Okey. Oh, kak pun pergi seorang. Betul tak? Okey. Jadi kita mula mengenali di antara satu sama lain dalam ni juga. Okey. Kemudian bila kita dah kenal, kita pergi rumah dia tengok okey kan. Okey elok, rasa macam sesuai kan. Bila dah sesuai, pergilah dekat Tabung Haji bagi tahu dekat Faizul tu. Ha, Haji Faizul, saya kenal Kak ni. Dia kata sama. Kan kami ni pergi seorang-seorang. Jadi kalau boleh kita nak duduk sebilik. Okey tak? Ha, jadi senang sebab kita ada orang yang kita ke? kenal. Daripada orang yang kita tak kenal Kemudian diperingkan dengan orang yang kita tak tahu Silap-silap kita nak pergi masjid Dia kata, alah pening kepala lah Kan? Lepas tu kan kita pun cakap, eh saya ingat nak pergi tengok lah kot-kot ada jubah-jubah murah. Oh sihat buat fiyat. Jom-jom nak pergi juga. Yang ini akan mengganggu ibadah kita. Sebab tu daripada sekarang kalau boleh, eh kalau ada siapa-siapa yang yang kita rasa kenal, macam tu lah. Boleh ke Faizul macam tu? Ha, boleh. Faizul kata berhenti dulu. Jawab kemudian. Ha, okay. Okay, saya tutup dulu. Kita rehat 15 minit. Assalamualaikum. Kita ada haji wajib. Apa nama haji wajib? Haji wajib ni adalah haji pertama. Eh, haji pertama yang kita nak tunaikan. Bila pergi yang kedua, ketiga dah jadi haji, sunat. Eh? Haji nazar dan haji kodok Maknanya haji nazar ni dia bernazar Kalau dia dapat apa-apa dia nak pergi haji kan? Ataupun haji kodok ini apabila haji yang pertama tu rosak eh Rosak maka dia akan buat yang kodok Ada tak haji yang rosak ni? Pernah dengar tak? Macam mana? dengar je tapi macam mana tak tahu. Okey. Dia cerita dia kadang ada orang yang bila dia buat haji dia tu dia ada melakukan katalah contoh melakukan hubungan sebelum selesai umrah uh, hajinya kan melakukan hubungan jadi dia merosakkan haji tersebut dan dia kena meneruskan kerja-kerja umrahnya. Dia kena meneruskan kerja-kerja umrahnya dan selepas pada tu maknanya dia kena ulang balik semula. Jadi benda tu sekarang ni jarang-jarang berlaku lah. Jarang-jarang berlaku. Tapi pernah juga berlaku. Eh? Ada jemaah masa saya bertugas tahun 2018. Masa tu saya bertugas di Hospital Shisha. Hospital Shisha ni memang di, diwujudkan untuk jemaah-jemaah uh, haji Malaysia. Eh? Jadi ceritanya ada jemaah tu sebelum pergi ke Arafah. Pada 8 Zulhijjah tu dia kolab tak sedar diri. Dia tak sedar diri dan dia sedar apabila seles, habis 10 Zulhijjah. Mana dua hari dia tak sedar, 2 dua hari tak sedar, habis 10 Zulhijjah tu baru sedar. Maknanya dia tak sempat nak berniat haji. 10 Zulhijjah eh 9 Zulhijjah berniat haji kan, maka dia tak sempat nak berniat haji. Dan dia sedar masa tu saya pun jumpa dia nak cakap dengan dia dia tak dapat haji. Uh, kita pun jadi sebab kan susah nak cakap dengan makcik tu. Lepas tu bila saya cakap, uh, bila saya beritahu kan dia senyum je dengan saya. Kita ni dah sedih-sedih ni Tacing dah ni nak cakap dengan dia dia senyum je. Tak apa makcik tahu. Ah. Uh, kuatlah makcik tu semangatlah dia. Eh. Jadi ada benda-benda begini dia di luar jangkaan kita eh dia jual dia dan saya pernah juga eh uh, bila bawa jemaah-jemaah yang dekat hospital ni dia ada jemaah yang mentalnya tak berapa tak berapa cukup <laughs> tak berapa stabil nah, kan dan setiap petugas seorang jou, uh, pesakit dan saya bawa ada seorang makcik eh makcik tu makcik Salmah daripada Batu Pahat makcik ni dan bila sampai je masuk je 9 Zulhijjah, kami tak masuk dekat arah kita tak duduk dalam kemah, kita hanya duduk dalam bas. Eh, dalam bas. Kemudian masa dalam bas masuk je 9 Zulhijjah, uh, gelincir matahari, kita orang pun akan setiap orang akan tanya dengan dengan dia punya passion ni. Eh. Sebab kita nak setiap orang dapat haji. Eh. Lepas tu saya pun cakap dengan makcik ni, makcik Salma, sekarang kita kat mana? batu pahat. nah, <laughs> ha, eh? jadi kan benda ni benda di luar jangka sebenarnya kan. Ha, kalau saya cerita panjang lah. Jadi bila kita ni usaha bagi dia tahu, oh arafah. Bila kita kata dia kata arafah saja, maknanya dia dah berniat memang berada di arafah dan dia boleh meneruskan kerja-kerja hajinya. Ha, itu pengalaman saya lah. Eh? Baik, haji sunat maknanya haji yang dah kedua, yang ketiga. Siapa yang dekat sini yang first time nak pergi? Ada yang kedua angkat tangan? Mesti dia tak berani angkat sebab nanti dia kata, oh dah kedua tak boleh pergi dah. <laughs> Okey, baik. Bila orang yang uh, dalam ehdad, dalam ehdad ni eh, orang yang diceraikan suami, talak rojai e, kan? Saya nak ceritanya pasal pasal cerita talak ni Bila diceraikan dalam ehdad Memang takkan boleh pergi Sama ada orang yang dia, dia bercerai hidup Ataupun bercerai mati Bercerai hidup, bercerai mati Kau minta izin macam mana pun Takkan boleh pe, pergi Takkan boleh pergi Dalam masa ehdad 3 bulan Dia ada Kalau orang yang bercerai hidup dan dia masih ada haid maka dia punya edahnya ialah tiga kali suci. Kalau dia dia tak ada haid maknanya edahnya ialah tiga bulan sepuluh hari. Tapi kalau dia tu bercerai mati empat bulan sepuluh hari. Bila kita cerita dalam ehdad, eh, kau minta izin ke, kau tak minta izin ke, memang kita tak membenarkan orang yang dalam ehdad pergi haji dan umrah. Apabila dia nak pergi, dia kena kira dulu dia punya tempoh masa tu sesuai ataupun melepasi tak dia punya ihdad dia tu. Kalaulah dia kata kata contoh sekarang kita nak pergi, katalah bulan awal bulan 6 kata contoh kan. Awal bulan 6. Kalaulah suami dia tu meninggal kata bulan 1 kira tu 4 bulan 10 hari. Kalau lebih tak ada masalah. Tapi kalau tak tak lepas tak lepas hari itu maknanya dia kena minta tangguh. Minta tangguh dengan tabung haji untuk pergi pada tahun hadapan. Eh, jangan ada yang sorok-sorok eh kata oh tak beritahu pun suami dia meninggal. Eh. Sebab yang ini dia berkait dengan hukum eh, yang mana orang yang dalam ehdad dia tidak boleh keluar suka-suka hati kecuali dia memang bekerja dan dia memerlukan keluar untuk mencari rezeki. Sebab itu bila orang yang meninggal dia akan ada rasa sedih, ada rasa sayu, kehilangan suami. Eh. Dia pakai pun pakaian dia yang biasa saja, dia tidak bermakeup, tidak bercelak, tidaklah menunjukkan keseronokan dia yang dia tu ke uh, apa kehilangan suami. Nah, walaupun suami tu tak berapa nak suka pun katalah contoh dah. Kok bergaduh aja sebelum ni pun eh kalau bila meninggal saja suami, maknanya dia tetap kena berada di dalam iddat. Eh, eh, Okey, boleh faham? Eh, jangan ada yang bila kata suami meninggal dia buat tak tahu, lepas tu tak beritahu dekat tabung haji yang dia tu masih lagi dalam eh kecuali. Kecuali dia dah ada dekat tabung haji, eh dekat tabung haji. Dia dah ada di Madinah ataupun dah berada di Mekah. Kalau dah masa katalah suaminya meninggal dekat Malaysia, dia ada dekat Mekah kata contoh Ataupun suaminya ada bersama dekat Tanah Suci Meninggal je Maknanya dia dalam ihdad Apa yang dia boleh buat dan apa yang tak perlu buat Dia kena tahu Saya ingat pengalaman saya tahun 2003 Saya bertugas eh, Masa saya bertugas 2003 Masa tu saya jadi pemantau syarikat eh, 2006 sorry. Masa saya bertugas tu saya jadi pemantau syarikat-syarikat swasta. Eh? Masa saya bertugas tu ada ada satu syarikat eh uh, bukan syarikat ada anak daripada mak yang kehilangan suami ni dia telefon dekat tabung haji dia bagi tahu mak dia tak boleh keluar daripada bilik langsung dekat sana eh tak boleh keluar langsung dia kata mak dia tak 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 dibenarkan keluar syarikat tak benarkan dia keluar dia kata jadi kami tabung haji pergi ziarah. Pergi ziarah, bila kita pergi bilik, saat bilik tu, tu ada dua katil saja. Lepas tu bilik tu agak sempit. Dia ada tingkap, tapi tingkap tu buka aja dan pak bukit. Tak nampak apa. Nampak orang pun tidak pun tak. Kan? Jadi masa tu, mak dia pun menangis lah. Stres, suami dah meninggal sekali tiba tak boleh keluar langsung makan tak bagi makan dihantar ke bilik semua program tak boleh ikut ha, eh masa tu dan selepas daripada berlakunya kes itu maka kes ini dibincangkan dalam muzakarah haji kebangsaan maka beberapa perkara yang telah di di aa, apa diputuskan eh maknanya orang perempuan eh dia boleh saja bila meninggal je suami, dia dah ada dekat sana. Takkan dia nak duduk je dekat bilik. Maknanya dia boleh pergi solat. Boleh solat lima waktu dekat masjid, boleh. Dia boleh ikut program yang dibuat oleh Tabung Haji. Eh, dia boleh orang kata pergi makan, benda yang perlu. Dia boleh beli keperluan, barang-barang keperluan, eh nak makan, nak gosok gigi, ubat gigi tak ada. Takkan tak gosok gigi. Betul tak? Ha, jadi barang-barang keperluan boleh beli. Boleh melawat orang sakit boleh tetapi dia tidak boleh melakukan benda-benda yang lain daripada itu. Oh nak pergi beli jubah ke, nak pergi beli tasbih ke, nak bawa balik untuk orang yang tu tak boleh. Nak pakai pakaian yang pelik pada orang ke, nak bermakeup nak apa tu tak boleh. Jadi dia kena tahu apa had dia. Bila dah sampai, maknanya buatlah aktiviti macam biasa meneruskan ibadah-ibadah yang ada ha, cuma benda-benda yang tadi yang saya beritahu tadi maka dia kena elakkan. Okay? Kalau rasa nak beli kata contoh teringin nak beli, belum beli apa-apa lagi, kirimlah dengan kawan-kawan, tolong belikan. Okey, boleh? Baik. Ini perkara-perkara yang harus yang boleh buat. Ha, ini ni pakaian-pakaian tak boleh pakai. Tapi jarang sangat saya perhati orang-orang Malaysia jarang sangatlah dekat sana dia beruyu-ruyu bermakeup apa semua kan. Bermakeup bergencu jarang. Tapi kalau siapa yang minta maaf kalau ada saudara meragadi yang seberang tu memang you. Ada saya pernah tengok siap pakai baju kebaya lagi. Waduh waduh. Ha tu. Eh, tapi setakat ni saya tak nampak orang Malaysia yang buat. Okey. Jadi uh, yang ini yang kita rasa tak boleh buat eh? Jadi nak ceritanya Macam mana pun Bila kita nak pergi bermusafir Ataupun nak pergi keluar daripada rumah Maka mintalah izin dari su suami Dan ada perkara-perkara yang mana Macam kita kata nak pergi haji ni eh? Boleh kita berbincang cara baik Dalam apa-apa situasi sebenarnya Kalau misal kata Hmm um, kita ni kalau kita pergi dengan tanpa izin, hati senang ke tak senang? Takkan senang. Hati kita akan rasa uh, risau kan? Uh, rasa terfikir-fikir saja. Ha, uh, kalau suami tak benarkan. Sebab itu bila nak pergi ni macam mana pun kalau boleh berbincanglah dengan cara yang baik dan dapatkan keputusan yang boleh orang kata suami pun seronok, isteri pun seronok. Begitu. Okey? Baik. Dan eh bila nak pergi ni macam yang saya bagi tahu tadi lah. Carilah kawan-kawan yang sama eh yang sesuai untuk kita. jangan kita pergi seorang eh pergi masjid seorang, pergi belanja seorang eh. Kedai-kedai ni memang banyak eh. Eh, kedai-kedai beli-beli ni banyak dan kita pun kalau boleh jangan terlampau nak tawar-menawar ni. Eh. Uh, kena ingat tau, yang yang berniaga tu bukan orang yang duduk di sini, dia duduk di situ. Dia orang-orang luar pun ramai yang tak bawa isteri, eh. Jadi macam-macam macam-macam lah kan. Jadi kita jangan terlampau gedik-gedik lah. Kan? Faham gedik? Kadang-kadang, hmm. hmm. Allah, halal, haram, halal, haram. Kan kita ni, uh, kalau rasa tak nak beli kan? keluar je. Kalau kita rasa tak puas hati dengan harga, keluar je. Ha, eh, jangan nak beria-ria sangat sebab saya bimbang sangat benda macam ni eh, sekarang dia jadi benda lain. Hmm. Okey, baik. Okey, hmm. bab taharah pula. Ha. Okey. Hmm. Saya kalau cakap laju tau. Boleh faham ke? Boleh. Sebab saya cakap bahasa Malaysia je. Uh, saya bukan bakat jakak Jawa. <laughs> Okey, baik. Okey. Tajuk ni buat bersuci pun nak ajar ke? Kan? Apalah tabung haji nak cerita pasal bersuci. Okey. Menampak macam uh, senang tapi sebab kita nak relatekan dengan di tanah suci. nah, ha, sebenarnya. Perempuan dekat sini dekat rumah biasa tak ambil uduk pakai spray tu? Tak ada kerja dah. Nak bayar apa? Air banyak. Betul tak? Ah, ha, sebab itulah kita kata sebenarnya kita nak bagi tahunya ambil uduk ni sama je. Ambil uduk dengan air yang banyak dengan ambil uduk dengan air yang sedikit. Kan? Dan kita nak bagi tahunya kita sekarang bukan berada dalam rumah kita. Kita bukan berada dekat Masjid Paroi. Masjid Baroi tak apa ada ada toilet dekat situ kan ada banyak tempat ambil uduk dan air sentiasa ada. Tetapi di Mekah ni, di Madinah ni yang datang pergi kat situ ramai. Berjuta orangnya kan. Kalau katalah dalam dia punya bilik air tu memang banyak beratus kadang bilik air dia kan. Eskalator kita turun eskalator perempuan dekat dekat sini ada toilet yang ada eskalator. Tak ada. Yang ada dekat Mekah dengan Madinah aja. Kan nak pergi mas nak pergi bilik air kena turun eskalator kan. Okey jadi ambil butuk dekat bawah. Walaupun kita ingat eh besar tapi ramai juga orang sebab ramai orang kat sana. Okey. Jadi ada beberapa pilihan sebenarnya kalau setakat kita ni terkentut je kan. Kita terkentut je tak payah pergi toy, toilet. Kita hanya sekadar bawa air yang dalam botol spray tapi dan kita guna spray air je boleh duduk dalam masjid. Sebab kalau kita duduk dalam masjid ni, kalau kita keluar, maka kita kena keluar sekali dengan dengan sejadah kita, dengan beg-beg kita, kena keluar sekali. Kalau kita tak bawa sekali keluar, nanti yang pertama kemungkinan kita tak akan boleh masuk dalam masjid. Yang kedua, kita pun tak tahu kat mana kita duduk tadi. Betul tak? Sebab pintunya banyak, lepas tu orang pun ramai. Ha. sebab itu kita mengajar, mengajar menggunakan spray air itu, tetapi kena kena betul cara dia. Ada baru ni ada seorang eh yang mengajar, minta maaf saya pun tak apa, -apa nak kenal. Jadi saya tengok dekat video. Oh, kaum perempuan jangan susah hati. Ambil wuduk senang aja guna spray ni. kita cek-cek je dekat tangan, lepas tu sapu dekat muka dia kata. Lepas tu ah, susah ya nak buka stokin, tak payah buka stokin. Spray saja dekat stokin. Ha. Jadi, sebab itu kita kena tahu dan kita kena tahu syarat kita mengambil wuduk. Syarat dia apa? Air mesti mengalir, menitik. Maknanya bila kita spray dekat muka, mesti ada menitik paling tidak tiga titik air. Baru boleh kita sapu. Dan saya nak ingatkan orang perempuan, jangan suka berbedak macam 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 apa tepung kormak. Tepung kormak. Hmm. <laughs> Tak, boleh pakai. Okey, sekarang katalah pakai moisturizer ke, kena pakai sunblock. Ke. Orang perempuan kan takut hitam. Ambil gambar, mesti nampak putih dan nampak kurus. Cik Faiz, kalau nak ambil gambar, tengok-tengok betul-betul dulu. Kalau nampak tak lawa, hitam buang gambar tu. Ha, eh? ha. tu orang perempuan kata, Ha, saya pun perempuan kak ha kan Okay, jadi cerita dia kalau pakai bedak pastikan dulu bersihkan dulu bedak tu jangan terus ambil wudu kita tak kata tak boleh pakai moisturizer boleh pakai tapi bersihkan dahulu kemudian baru kita berwudu Okay, baik rukun wudu saya tak nak cerita tau tak tak tahu kan Okay, kita skip yang ni okey Lepas tu cara wuduk ni tadi, okey. Bila kita nak ambil wuduk secara biasa, maknanya masing-masing daripada hotel boleh ambil wuduk. Kan? Daripada hotel ataupun dia pergi ke toilet yang ada dekat lantai masjid tu ada toilet, boleh ambil wuduk secara biasa. Ataupun boleh juga dalam masjid kalau sekarang siapa yang biasa pergi umrah, dia pergi dekat eskalator, tu kan ada yang turun eskalator tu, dekat bawah tu sekarang, dekat eskalator tu, dia sediakan tempat berudu. Ada untuk lelaki dan untuk perempuan, tetapi tidak boleh uh, buang air. Hanya sekadar ambil uduk sahaja. Okay. Kalau kita tak ada masalah dengan masalah keputihan, tak ada masalah kencing tak tos, tak ada masalah dengan uh, apa tu? Uh, kencing uh, batuk terkencing-kencing kata contoh hanya sekadar uh, terkentut kata boleh pergi ambil dekat uh, bawah dekat eskalator tu ada tempat wudu kan tapi kalau kita rasa ya Allah sekarang tak tahu kan kat mana jauh ataupun tidak ada tempat nak ambil wuduk begitu maka gunakanlah spray air macam mana nak buka tudung nak buka telekung leceh kan yang itu pandai-pandailah saya tak kena ajar macam tu. Maknanya apa? Maknanya kita buka tudung itu, buka telekong kita, jangan sampai nampak aurat. Biar telekong kita basah tak apa, janji aurat kita ter, terjaga. Bila kita spray muka, syarat dia dekat daripada dahi, dekat dagu, dekat telinga kiri kanan ni, rambut yang ada di bahagian muka ni yang dekat seven seven tak? Nah, seven perempuan ada seven tak? Ada kan? Yang ini kena disapu air tu. Sebab tu kita mengesyorkan orang perempuan yang seben dia panjang ni gunting kan. Pendekkan rambut yang di bahagian bawah telinga ni. Dan sapu itu tidak boleh terangkat tangan eh supaya dia tidak jadi air mustakmal. Eh? Jadi sapu tangan dekat muka satu kali kalau uh, kalau terkena semua eh sah kalau tiga kali sunat. Okay, syarat dia mele, meleleh. Kemudian tangan macam biasa juga. Dulu saya ajar, saya basuh muka, lepas tu cerita pasal tangan. Lepas tu ada pula tanya, Ustazah, tangan kiri tak payah eh? Jadi tangan tu sama. Sama macam kita beruduk biasa. Cumanya cara je. Maknanya sebab kita tak nak bergerak, jadi kita menggunakan botol spray. Basuh macam biasa tangan kiri, basuh sebahagian kepala, basuh ka, kaki. Dan kaki ini kena buka stokin dan jangan spray atas stokin. Oh kita nak pakai khuf. Alah khuf apanya stokin macam ini. Ha, jadi cerita dia sekarang buka stokin tapi saya beritahu kalau boleh letak satu tuala. Supaya air tak melecak. Tuh. Ha, jadi kita tak nak kotor kan. An-nazifatu minal i iman. Ha, jadi cerita dia, spray kaki, bawah-bawah kuku ni pun kena spray. Eh, dan di celah-celah ni. Celah kaki, celah jari, eh, kena kena ah, masukkan ah, air. Sama macam kita wuduk seperti biasa. Cuma airnya sedih, sedikit. Oh, kalau macam tu pakai stokin apa tu? Stokin wuduk ah, kan? Tak stokin wuduk ke, stokin tak wuduk ke boleh saja. Kadang-kadang saya tak, ibu eh, buat apa suka stokin wuduk tu dia terbelah betul tak? Bila terbelah, bila kita jalan-jalan dia akan terbuka menganga. Lagi bahaya, lagilah nampak lagi aurat. Jadi pakai je lah stokin biar, biasa. Sebab tu saya kata beg orang perempuan besar. Ha, tengok hang kau doa. Ah, ini bau satu, dia ada dua beg. <laughs> Minta maaf ya. Yeah. Okay, kita sikit gurau. Okay, dalam ni ada telukung, ada sejadah, ada tisu, ada panty liner, ada bedak, ada tisu, ada apa? Ada gincu, ada handphone. Macam-macam ada. Okay. Jadi orang perempuan memang kena ada macam-macam ada tu. Saya tak kata tak boleh bawa. Kena bawa. Tisu kena bawa. Ha. Tuala kecil kena bawa. Kan? Quran sebenarnya tak perlu bawa. Saya bagi teknik perempuan eh, bila nak baca Quran. Kita tak payah bawa berat-berat, jalan jauh penat, nanti balik sengit, jalan sengit, jalan gitu. Baca dekat telefon kita, dekat memo tu. Okey, kita dah baca dah dekat dalam bilik. Baca dekat bilik, katalah muka surat berapa. Habis. Tandakan muka surat berapa. Lepas tu bila sampai dekat masjid, kita ambil Quran yang ada dekat masjid. Baca dekat masjid punya sambung yang kita baca masa dekat dalam bilik. Lepas tu habis buku berapa? Catit pula muka surat berapa. Nanti balik Guna pula yang dekat bilik. Jadi tak payahlah berat-berat sangat. Ha, kan? Ha, yang tu. Okey. Tisu tu kenapa perlu ada? Sebab nanti kan kita nak lap-lap, nak bagi kering kan, nak pakai stokin, nak lap kering. Betul tak? Nanti kan kaki berbau. <laughs> kan? Ni apa pula bau mana ni? Bau mana ni kan? Rupanya bau kaki dah kena cagu ada apa semua ada. <laughs> Okey, boleh? Okey, baik. Dan di Arafah, eh, di Arafah ataupun dalam perjalanan okey dalam perjalanan masa dalam perjalanan daripada uh, kita daripada KLIA pergi ke di KLIA pergi ke Jeddah kan pergi KLIA atau pergi ke Madinah maknanya mungkin ada waktu-waktu solat sebab 8 jam setengah 8 setengah jam dalam kapal terbang ada waktu solat yang kita perlu solat dalam dalam kapal terbang kata contoh. Jadi nak masuk dalam bilik dalam bilik air itu semua orang nak guna dan kemungkinan dia orang tak benarkan kita ambil uduk daripada dalam kapal terbang. Maknanya boleh kita guna spray tu duduk semayang dekat dekat tempat duduk. Andai kata waktu tu eh maknanya kita boleh melakukan solat macam biasa kalau ada kesempatan kita Kalau tak boleh maka kita akan buat solat hormat Waktu ha, Itu kalau kita dalam kapal terbang Ataupun dalam bas Kata contoh eh. Kemudian kalau kita dekat Arafah Mina pun Dengan keadaan Bilik air yang tak berapa banyak Tempat uduk yang tak berapa banyak Jadi sukar Untuk kita nak menunggu Saya beritahu rasa-rasa eh, nak kencing je kan Rasa-rasa nak kencing kena pergi beratur Orang tu Ha, dia tak boleh orang kata lah anti satlah anti dia nak menunggu tu panjang beratur. Ah ha, sebab bilik air tak tak banyak. Ha, sebab tu kita tak benarkan orang dekat sana um, pergi basuh-basuh bajulah kan. Orang kita ni memang macam gitu kan. Dia tak boleh kotor-kotor kan. Sikit je kotor dia sibuk nak membasuh. Penuh baju. Dia jadi masalah pada orang lain nanti. Orang lain pun nak guna bilik bilik air. Orang lain nak buang air besar. Kami kan kadang-kadang siap tulis tau. Buang air kecil sahaja dekat depan pintu bilik air. Lepas tu, ini buang air besar sahaja. <laughs> ada kan tulis, mandi sahaja. Ha, ah, macam tu. Sebabnya kadang dia orang ni, dia masuk bilik air kan, dia berangan pun ada. Berangan. <laughs> Bilik air tak banyak ha, kena ingat eh. Jadi kalau setakat kita nak ambil wuduk, maka kita boleh gunakan spray. Di Arafah, di Mina, keadaannya sama. Eh, sama. Maknanya bila air tak tak banyak, tak banyak. Jadi ambil wuduk eh, kalau misal kata sekadar ambil wuduk, boleh ambil wuduk pakai spray. Kalau ada najis dekat kemaluan, maknanya kena pergi juga bila air kena cuci juga. Okey, boleh? bab yang bab, bab daimul hadas siapa tu semua minggu depan. Ha cerita dia. Baik. Yang sunat-sunat ni kalau boleh buat buat kalau tak boleh abaikan. Eh, ada benda yang kita pakai bila kita pakai spray ni, spray ni uh, sebenarnya kita mengambil yang wajib je. Uh, mengambil yang wajib untuk kita nak nak selesaikan ibadah kita, solat kita, okey? Baik. Cumanya okey, berkaitan berkaitan dengan bab yang membatalkan a uh, wuduk ni. Okey. Berapa ramai yang orang dia tak faham batal wuduk tu. Okey. Saya boleh relatekan samakan dengan bila ambil wuduk ni dengan uh, orang yang uh, sentuh menyentuh tak membatalkan wuduk. Okey. Kalau kita dekat sini sentuh sentuh suami, isteri sentuh suami, batal wudu. Kan, batal wudu. Di sana pun batal wudu. Jangan kata kat sana tak batal. Sebab kita mengambil pandangan mazhab Syafi'i yang roje eh? sentuh menyentuh tetap batal wudu. Tetapi apabila berlaku keadaan, maknanya bila kita nak pergi solat, nak pergi solat kata contoh, Ataupun nak pergi tawaf dalam keadaan yang sesak. Dalam keadaan yang sesak, maknanya kita kita kalau ambil pandangan yang rojah, memang takkan selesai ibadah tawaf bagi orang lelaki. Jadi kita mengambil pandangan yang marjoh, sentuh, menyentuh, tak membatalkan wuduk selagi tidak ada syahwat. Eh, selagi tak ada syahwat. Jadi dia bukan suka-suka eh. Bukan suka-suka oh boleh eh. Jadi kita pun pegang pergi masjid, berpegangan tanganlah suami isteri pergi masjid. Tak boleh. Kalau dia pegang macam tu batal wuduknya. Tetapi sekiranya berlaku kata contoh bila tiba terlanggar kata contoh ataupun masa tengah jalan ada kereta maka tarik isti ke tepi yang itu tidak membatalkan wuduk selagi pembatal yang lain tu tak ada maknanya tidak ada keluar angin maka uh, bila dia duduk tak tetap punggung eh wuduk tu kalau sentuh menyentuh memang tak batal tapi kentut batal lah Ataupun dia tidur elok baring lagi. Siap bunyi lagu alunan dan irama sekali kan. Yang itu batal wudhu. Walaupun sentuh menyentuh tak batal wudhu. Boleh? Okey, baik. Okay. Kita pegang dengan pandangan yang marjoh. Eh? Dan dia adalah disebabkan ada keperluan. Bukan suka-suka. Eh bukan suka-suka. Okey, baik. Pernah dengar Jabirah? Pernah dengar tak Jabirah? Bukan Jazira. Ah, Jabirah ini ialah adanya belat atau pembelatan, adanya uh, balutan. Maknanya ada orang yang kadang dia patah kaki, maka ada bersimen eh ataupun ada luka yang besar. Lepas tu dia dia ada luka kat sini je tapi dia balut sampai habis tangan ni. Sampai atas siku sampailah dekat pergelangan. Walaupun sakit dia sedikit tapi melebihi daripada had dia. Eh. Jadi bila bila di di diletakkan belatan ataupun adanya simen maknanya dia menghalang air kena kepada tempat wudhu Okey. Pernah juga ni pengalaman juga. Ada seorang jamaah eh dia sampai sahaja dekat Mekah. Sa turun je daripada tangga kapal terbang jatuh patah kaki. Ha, patah kaki. Okey. Lepas tu bila kita saja sembang-sembang kan, uh, dia pun dia pun beritahu uh, saya sebenarnya pernah niat dalam hati saya saya nak berehat nak nak berehat jadi Allah bagilah rehat dengan cara itu sebab itu perempuan eh tuan-tuan kena ingat kita nak pergi ni niat itu kita kena betul jangan tersalah bimbang eh bimbang eh masin orang kata orang tua-tua kita cakap mulut kita masin jadi jadi terkilan juga. Dan saya juga pernah juga dulu naik satu kapal terbang. Saya ni nak pergi ni nak berehat je ustazah. Eh? Dalam kapal terbang lagi dah period dah. Hmm, sampai balik. <laughs> jadi berhati-hati eh, bila nak ber bercakap ataupun kadang-kadang benda tak keluar dari mulut tau. Dalam hati saja. Sebab tu nawaitu kita kena betul lillahi ta'ala ni nak pergi. Ya, nak pergi ni lillahi Saya cerita macam mana susah pun nak pergi Mekah ni, keadaan dia begini, keadaan begini, apa semua kan. Puan-puan kena ingat, bila kita dipanggil menjadi tetamu Allah, ada ada peluang untuk kita, ada ada hak untuk kita dekat sana. Jangan risau. Okay? Baik. Baik, bila kita kita pasal Jabirah, Jabirah ini eh maknanya ada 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 halangan untuk nak mengambil wuduk kita kalau nak ikutkan yang rajih eh, yang sahihnya ialah kena ambil wuduk kena tayammum dan kena juga me, meletakkan air di atas balutan tiga perkara kena buat tetapi bila kita nak bila nak menyatakan tentang tayammum agak sukar nak mendapatkan debu tanah takkan nak bawa daripada Malaysia nak bawa debu tanah kan jadi kita mengambil pandangan yang majuh juga yang mana kita mengambil dua kaed dua sahaja iaitu dengan menggunakan air dan satu ialah meletakkan air di atas menyapukan air di atas balutan okey bagaimana caranya katalah tangan kanan ni yang patah kata contoh ambil wuduk seperti biasa dekat muka Gunalah spray. Katalah kita tak boleh, orang tak ada. Kita guna spray sendiri. Sapu dekat muka. Kemudian, sapu air, spraykan air dekat tempat yang tidak kena balutan. Eh, maknanya katalah hujung-hujung jari kan. Okay, selepas itu, ambil air, letakkan dekat air, spray tu, buang air, sapu di atas belatan semaksima mungkin ke okay. sapu semaksimal mungkin tapi bukan kena air. Mana air yang kita spray dekat tangan buangkan air itu kemudian sapu di atas belatan. Kemudian ambil air wuduk seperti biasa di tangan kiri lepas tu uh, kepala dan spray pada kaki dua-dua juga. Jadi sama tak ambil wuduk dengan spray dengan ambil wuduk biasa? Sama dia tak ada beza. Cumanya bila kita menggunakan spray, kita tak perlu pergi bilik bilik air. Setakat tu boleh faham? Boleh, baik. Dan eh wuduk yang begini disebabkan air tu tak sampai dekat dekat tempat wuduk, maka digalakkan qada semula sembahyang yang kita lakukan yang tadi yang menggunakan atas belatan tu. Okey, apa maksud digalak? Seboleh mungkin kita qadakan. Kalaulah orang yang menggunakan uh, yang yang bersimen ni paling-paling dua bulan kan? Dua bulan. Betul tak? Dua bulan, bila dua bulan darab dengan lima, tiga ratus waktu solat yang tertinggal. Ha. Huh. Jenuh juga kan? Ha, jadi macam mana pun digalakkan untuk kita aa, kodokkan semula. Kodokkan se semula. Dia tak bolehlah ambil sambil Oh tak apalah yang saya dah semayang dah. Yang tu dah kira lah tak boleh lah kan. Mana boleh buat-buat lagi ni penat lah. Ha. Dia tak boleh ada niat yang begitu. Ha, macam mana pun kena kodok. Dan kodok ini kita boleh buat pada bila-bila masa. Lepas subuh boleh Lepas subuh kita kodok solat isyak Boleh ke tak? Boleh Waktu isyak kita kodok waktu subuh Boleh tak? Boleh ha, Jadi bila-bila masa dan waktu-waktu apa Kecuali wa memang pada waktunya Semayang fardu ha, Okey boleh? Baik okay, Cerita pasal solat ha, Apalah nak cerita pasal solat lah. Takkanlah tak pandai Kita ni membezakan orang Islam Dengan orang kafir solat Kan? Kalau orang kita orang Islam tak solat, kita cakap dia kau ni kafir lah. Dia marah tak? Marah walaupun dia tak semayang. Mau lebam muka kita dikerjakannya. Padahal dia tak semayang pun. Bila kita kata kau ni kapir, tak semayang kan? Dia takkan boleh terima. Dia tahu dia orang Islam walaupun tak solat. Jadi bila kita cerita pasal solat. Solat ini. Inna solat tatanha anil fahsyak iwal mungkar. Bila kita solat, maka mencegah daripada perkara-perkara mungkar. Bila orang nak pergi haji, kalau dia pergi haji tapi tak solat, apa cerita? Ada orang yang tak solat nak pergi. Dia pun takut nak pergi. Tahu tak? Dulu-dulu masa saya pergi haji dulu, orang kata kan, Orang jahat-jahat ni, yang perangai jahat ni masa muda tu, kau ingat-ingatlah kau pergi besok. Ah, ha, macam-macam kau kena nanti. Takut. Tak berani cakap dia. Takut. Sebab kita pun tak berapa baik. Betul tak? Kan? Ada siapa sini baik je dia. Kalaulah Allah buka aib kita ni, kan? Yang Allah buka aib saya, saya pun tak nak berdiri depan tuan-tuan dan perempuan. Ha, eh? Tapi sebab Allah tutup aib saya, beranilah saya. Walaupun tak berapa nak berani, ramai kat sini takut. Ha, kan? Eh? Baik. Bila kita cerita solat, orang ni, kita tak ada tidak, tak boleh tidak. Dan kata, eh kita nak excuse ke nak solat, tak boleh. Budak yang tujuh tahun pun kena solat. Kan Rasulullah kata, didik anak kita kan, tujuh tahun tak solat, kena pukul. Ini dah tujuh puluh tahun, tak solat. Itu bukan pukul lagi, benamkan dalam kubur. Betul tak? Jadi bila kita cerita pasal solat, susah macam mana pun solat, kena solat. Sakit macam mana pun kena solat. Berapa ramai orang yang pergi kat, duduk dalam hospital yang tak solat? Silapnya orang yang datang pergi ziarah, dia pergi tanya, dah makan ke belum? Apa sakit. Apa sakit eh? Kan? Dia ada tak tanya, dah solat ke? Macam mana solat? Jarang sangat. Oh, tak boleh cakap ustazah, yang itu sensitif. Nanti boleh putus kawan. Itu tanggungjawab kita kena beritahu sebenarnya. Bagaimana cara nak solat bagi orang sakit? Sebab kita kalau kita biasa solat biasa, kena solat biasa. Tak boleh solat biasa, boleh duduk. Tak boleh baring, tak boleh baring mengiring, tak boleh dengan mata. Kalau tak boleh mata, inna wa inna ilaihi rajiun. <laughs> Maknanya kewajipan untuk kita solat ini bukan satu perkara yang yang main-main yang mudah-mudah. Jadi bila kita cerita nak solat, kita kena tahu bagaimana rukunnya, apa sunat abadnya, apa sunat ahai'ahnya, bagaimana cara kita nak solat, bagaimana solat secara biasa, bagaimana solat secara duduk, bagaimana solat dalam keadaan kita, orang kata tak ada air yang banyak. Nah, Yang ini kena belajar. Sebab itu dekat sana, bila kita cerita, bukan kita nak cerita suruh perempuan nak ajar sembahyang sembahyang fardu, bukan. Saya tak nak cerita pasal rukun solat berapa, 13 perkara, takkan semua orang tak tahu. Tapi kita nak ceritanya kenapa di sana tu ada yang kita buat uh, yang kita kat sini tak boleh buat, kat sana boleh buat. Kan? Okey contoh. Di Madinah sama macam dekat dekat Malaysia sebab dia ada waktu tahrim. Kan, ya, apa waktu tahrim? Waktu yang diharamkan solat. Waktu yang diharamkan solat selepas pada waktu subuh dan selepas pada waktu asar. Kan? Jadi waktu ini tak boleh solat. Tapi di Mekah, di Mekah tidak ada waktu tahrim. Maknanya boleh solat pada bila-bila ma masa tetapi lepas zuhur eh, lepas subuh janganlah pula buat ba'diah subuh ada pula yang buat ba'diah subuh ada yang buat ba'diah asar siapa aju yang kita beritahu boleh solat apa dia maknanya kita nak solat hajat boleh solat mutlak boleh kan dan solat-solat yang lain solat jenazah boleh solat solat apa lagi maknanya solat-solat yang uh, yang selain daripada yang tadi yang badia kan ha okay. kita nak buat solat tasbih boleh cuma jangan buat solat duha dan solat tahajud sebab tahajud pada waktu malam duha ialah selepas naik mata matahari yang lain boleh buat Solat kodok. Solat kodok tak ada masalah. Boleh buat pada bila masa. Kat Malaysia pun boleh. Solat kodok. Solat tahiyatul masjid. Kita dah semayang, dah subuh pagi tadi. Lepas tu kita pun sampai, kita sampai masa kita semayang subuh dekat masjid ni, kita dah buat tahiyatul masjid kan. Lepas tu balik rumah, dah makan-makan-makan, datang pula waktu nak dengar ceramah haji. Maka buat lagi tahiyatul masjid. Sebab dia ada sebab bila nak masuk bila nak masuk sebabnya apa? Sebab nak masuk masjid. Boleh faham kan? Okey, baik. Saya tak nak ajar pasal solat tasbih, saya tak nak ajar solat duha, saya tak nak ajar solat tahajud, saya tak nak ajar. Tetapi saya nak beritahunya ialah di sana setiap masa, sebilang masa ada solat jenazah. Ada solat jenazah. Okey, solat jenazah ini eh, Solat jenazah ini dilakukan biasanya imam akan maklumkan. Selepas saja solat fardu, di sana tidak ada zikir. Tak ada zikir. Orang kita bila tak ada zikir, dia pun habis dia semayang, dia pun sama cabut balik juga tunggulah zikirlah dulu kan lepas tu berzikir dan berdoa sebab dekat sana perbanyakkan berdoa sebab di Mekah dan Madinah ini tempat mustajab doanya banyak eh jadi berdoalah ini kalut nak balik dia sama juga dengan orang lain dan ada ramai orang yang tak solat jenazah bila tanya kenapa tak solat tak tahu nak so tak tahu nak solat okey tak susah pun solat jenazah ni. Betul? Sudah tunggu dulu. Kalau misal kata solat tu solat zuhur ke kata contoh kan. Ada bakdiah zuhur. Betul? Bila ada bakdiah zuhur, tunggu bakdiah tu dulu. Jangan buat. Tunggu sampai imam umum. Eh? Bila imam umum maknanya ada solat jenazah. Bila ada solat jenazah, bangun bila solat jenazah bersama dengan imam. Okey. Tak susah pun, empat takbir je. Eh, empat takbir. Uh, saja aku solat jenazah, empat takbir mengikut ke imam kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar, kan? Kemudian baca fa, fatihah. Lepas tu Allahu Akbar lagi, selawat ke atas Nabi. Allahu Akbar, berdoa. Allahumma firlahu marhum hu ma'afihi mu'afu'anhum. Lepas tu Allahu Akbar, beri salam kiri dan kanan. Habis. Apa kata Rasulullah? Apa kata Rasulullah? Ha, Rasulullah kata, sesiapa yang solat jenazah dan mengiringi jenazah ke pekuran dapat dua kirat. Sesiapa yang solat jenazah sahaja mendapat satu kirat. Maka para sahabat tanya, apa itu kirat ya Rasulullah? I dia adalah satu gunung yang besar. Dan dikatakan gunung itu adalah gunung Uhud. Sebesar gunung Uhud pahalanya. Jadi kalau kita tak solat, ruginya masya Allah. Eh, sebab senang sangat tak perlu nak rokok, tak perlu nak sujud, berdiri sahaja. Eh, pahalanya besar. Okay, boleh? Okay, baik. Nah, aku apa saya nak tengok jam juga. Kagak ngah, sebelas tengah. Ha, ha nanti kang Haji Aji Faizul buat lagi kat sayur. Okay, Sekarang ni eh yang ini perempuan semua tahu kan batal wuduk kan? Okey. Okey waktu haram eh waktu-waktu haram kena tahu okey. Okey. Solat jenazah apa yang kita buat uh, yang tidak dilarang ah uh, solat sunat wuduk. Solat sunat wuduk ni perempuan eh sangat besar pahala dia. Allah menghapuskan dosa kita. Nah, ha, Allah hapus dosa. Dua rakaat je. Ada yang menyatakan solat wuduk ni, katalah kita masuk masjid kan. Aula masuk masjid ialah tahiyatul masjid. Tapi kita dah ambil wuduk ni. Kita nak solat wuduk ke nak solat tahiyatul masjid? Dan ada yang menyatakan boleh melakukan solat duduk itu pada selepas kita melakukan solat yang lain. Ha. Kalau tidak tak bolehlah buat solat uduh. Kalau kita dah masuk masjid kena buat solat tahiyatul masjid. Sebab solat tahiyatul masjid bila kita masuk ke dalam masjid belum buat apa-apa, tak buat apa-apa, tak baca Quran, eh, tak bercakap, tak, tak ada buat benda lain boleh buat solat tahiyatul masjid. Tapi kalau dah duduk menyembang, dah baca Quran, maka solat tahiyatul masjid itu terbatal begitu sahaja. Nah, okey. Baik. Okey, solat Jumaat. Okey. Solat Jumaat, orang perempuan boleh solat Jumaat tak? Pernah buat tak dekat sini? Tak. <laughs> dekat sini tak pernah buat, tapi dekat sana beria-ria buat. Kita tak bagi pergi pun dia nak pergi juga. Ah ha, ni orang kita. Dia kata nak rasa Semayang Jumaat dekat Mekah. Nah ha, tu. Eh, orang kita. Berapa ramai yang kita ni nak bagi tahu, solat Jumaat fardu pada orang lelaki. Jadi orang perempuan ni dia buat jelas semayang Semayang Zuhur. Tapi kalau ada ruang macam di Masjid Nabawi, memang ada ruang untuk orang perempuan. Boleh masuk masjid. Eh, sebab tempat orang perempuan, orang lelaki tak masuk di Madinah. Boleh masuk sembahyang. Eh, di luar tu pun boleh solat Jumaat. Ha, tetapi di Mekah ada ruang-ruang yang sedikit. Eh, selalunya saya nak bagi tahu pukul 9 dah penuh masjid. Ha, kalau setakat kita nak pergi pukul 11 ni tak, tak ada peluang. Eh, pukul 9 masjid dah penuh dah. Kalau nak pergi masjid dekat masjid, uh, masjid masjidil Haram boleh tapi pukul 9 tu dah masuk dah. Tapi kalau nak terkencinglah nak terberak, aku kau duduklah dalam tu, tak boleh keluar. Oi, eh, tapi saya nak keluar. Penuh dataran tu dengan orang. Macam mana nak keluar? Dan bukan dataran tu saja penuh dekat dekat uh, dalam shopping tu dekat Zamzam -zam, -zam Tower tu pun penuh dengan orang dekat lantai dekat jalan-jalan tu semua penuh nak lalu macam mana ha, jadi kena beringat sebab tu kita bila musim haji kita pesan dengan yang perempuan yang perempuan sembahyang saja dekat hotel dan kita akan buat program untuk orang perempuan ha, jadi hari jumaat sembahyang di, hot, di hotel sahaja okay? Tak payahlah nak beria Nak pergi ke masjid Nak keluar dari masjid tu pun Dia bukan boleh 10 minit 20 minit, kadang 1 jam Lebih nak lepas keluar Sebab ramai sangat Orang Jadi itulah kita peringatkan Supaya orang perempuan eh, Boleh, kita cerita boleh Semayang boleh, tetapi keadaan Tak mengizinkan sebenarnya Okey, boleh? Baik. Okay. Okay, solat hormat waktu. Solat hormat waktu, eh perempuan sekarang, saya dulu pernah kena marah cerita pasal solat hormat waktu ni dalam kapal terbang. Saya pernah bagi tahu dekat ada orang, saya kata okey sekarang ni sebab uh, kita kita dalam kapal terbang, susah nak ambil uduk, maka kita buat solat hormat waktu. Lepas tu ada seorang tu kan, dia pun datang Mana ada solat hormat waktu? Yang ada subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. <laughs> Nama pun hormat waktu. Maknanya kita hanya menghormati waktu tersebut disebabkan kita tak boleh solat. Eh? Bila kita nak cerita hormat waktu ni, ialah Katalah sekarang ni waktu tu waktu Zuhur dan dijangka waktu itu akan habis bila kita sampai. Kita naik kapal terbang kan lepas tu sampainya ialah pada waktu Maghrib kata contoh. Jadi Zuhur kita itu akan terlepas, Asar kita akan ter terlepas. Kita nak ambil wuduk tak boleh. Lepas tu pula kiblat tak sama kata contoh. Jadi cerita dia Mem, kita melakukan hormat waktu tanpa ada wuduk, tanpa menghadap ke arah kiblat. Dua perkara, tanpa wuduk, tanpa menghadap ke arah kiblat dan solat secara duduk sahaja dekat tempat duduk kita. Maka Allahu Akbar duduk, kemudian rukuk, eh rukuk rendah, sujud tu lebih rendah daripada rukuk dan buat cukup empat rakaat. Kalau sembahyang tu sembahyang Zuhur, Asar, Isya. Okey. Jadi sembahyang macam kita sembahyang biasa. Tetapi apabila sampai dekat tempat, ada lagi waktu, maknanya kita solat boleh secara tamam ataupun kita boleh buat jama'. Tetapi kalau misalnya kata habis waktu, maknanya sampai pada waktu maghrib, kata contoh, maknanya kita kena buat solat kodok. Sebab dah melepasi daripada waktu. Okey, boleh? Baik. Itu solat hormat waktu. Kemudian, eh uh, yang ini tak payahlah. Okey. Ini solat orang sakit. Solat orang sakit macam biasalah, macam yang saya bagi tahu tadi, kan? Okey. Okey. Dalam masjid pun maknanya kita kena jaga adab kita dalam masjid, eh. Ada orang kadang-kadang kadang kadang, ada hari tu saya pergi umrah baru ni. Dia sembah dia tidur, dia dia tidur kan, dia tidur terbaring ni, terbaring dengan dengan berkeruh-keruh <laughs> kan aku. Lepas tu dia bangun-bangun, azan je, dia pun bangun dia solat. Saya ni rasa Allah nak cakap tak cakap, nak cakap tak cakap kan. Lepas tu saya pun pergi kat dia, ehm, uh, puan, puan tadi tidur. Puan tidur tu uh, baring Eh saya bukan tidur. Saya ah, ni je, saya sedar, saya sedar. Saya kata, "Yalah puan sedar tapi saya dengar lagu." <laughs> eh kalau dengar lagu sedar ke? Oh, sedap berkeruh tiba-tiba dia kata dia tak tidur. Ha tu. Tapi saya uh, sebagai seorang orang sama-sama Islam. Gisaulah dia semayang memang confirm tak sah lah kan. Ha, jadi kita macam mana pun perempuan ada masa kalau kita tengok benda yang tak betul kena bagi tahu juga. Tapi kena bagi tahu janganlah cakap kuat kuat pula dia. Eh hey, kau kan tadi tidur berkeruh tau. Ha, janganlah pergilah dekat dia dekat tadi tidur, tidur berkeruh. Jadi memang memang takkan apa? Memang memang tak sah lah Lagi satu ialah terbuka lubang punggung. Ha, tahu tak terbuka lubang punggung? Kalau kita duduk, duduk rapat, maknanya duduk rapat, tertutup lubang punggung. Tapi bila kita tidur, sengit saja begini, lubang punggung kita terbuka. Bila lubang punggung terbuka, wuduk kita bah, batal. Okey, boleh? Okey. Solat jamak kasar ni, eh, solat saya nak bagi tahu yang tadi hormat waktu kan? Okey, satu yang yang kita saya nak beritahu satu yang saya terlupa. Sembayang hormat waktu kena ikut waktu. Kalau waktu yang kita semayang itu waktu Zuhur, solat Zuhur. Bila masuk Asar, solat Asar. Tetapi boleh buat solat jamak takhir sembayang hormat waktu. Jamak takhir solat hormat waktu. Maknanya dia tak buat sembayang Zuhur dalam waktu Zuhur tapi buat pada waktu Asar. Jamak takhir hormat waktu sahaja dibolehkan. Mas ja, uh, hormat waktu jamak takdim tak boleh. Okey boleh? Ha. Dah akhir boleh. Awal tak boleh. Okey, boleh? Okey, semayang semayang qasar ialah sembahyang dua rakaat. Kan? Dua rakaat. Maknanya sembahyang yang boleh buat dua rakaat ini adalah solat yang empat rakaat sahaja. Sembahyang zuhur, sembahyang asar dan solat isyak. Tiga ni saja boleh buat kosar dan kena buat pada tiap-tiap waktunya. Berjalan sampai waktu zuhur, maka kita buatlah zuhur dua rakaat. Masuk asar, berhenti lagi, solat lagi dua rakaat. Masuk isyak, buat lagi dua Rakaat itu namanya kosar. Tapi kalau namanya jamak dihimpunkan dua waktu, ya, eh, daripada waktu solat zuhur dan waktu asar, maghrib dan isyak. Pengalaman lagi, saya suka cerita pasal pengalaman. Ada satu masa kita berhenti dekat R&R kan, dalam perjalanan. Ada seorang makcik tu tak solat tau. Saya ingatkan dia period ke? kan? Lepas tu saya pun tengok, makcik, makcik tak solat ke? Makcik dah solat dah tadi. Saya pun kata, eh ni waktu maghrib ni. Makcik solat macam mana? Tadi asar campur dengan maghrib. nah. <tuh>. Tahu. Jadi ingat eh, sembahyang ni yang boleh dijamak zuhur, asar, maghrib, isyak. Maghrib tetap tiga rakaat, isyak dua rakaat. Eh, sebab tu bila kita nak pergi macam ni benda ni ilmu dia kena belajar belajar kena belajar memanglah dekat sini kita jarang buat biasa kadang orang yang tak biasa kan kalau dia pergi dia pergi berjalan pun katalah pergi rumah anak dia ke kat utara ke dia tak kisah pun buat jamak sebab rnr banyak Dekat tempat kita R&R banyak. Tapi dekat sana tempat R&R ni sangat limited, sangat sikit dan sangat ramai yang berhenti. Eh? Jadi sebab itulah kita eh, kena belajar benda ni, kena belajar betul-betul. Jangan salah. Itu asar campur maghrib. Ha. Ada yang biasa-biasa buat macam tu? Eh, orang parui takkan buat. Kalau tahu siapa buat, kita viral kan. Okey, baik. Okey, bila nak sembahyang kosar, eh, dia uh, tak boleh sembahyang bersama dengan orang yang imamnya sembahyang tamam. Sebab apa? Sebab kosar tu dua rakaat saja. Orang yang sembahyang secara tamam empat rakaat. Okey, baik. Ini jamak takdim, jamak takhir, tahu kan? Eh, jamak takdim ialah solat uh, solat zuhur dan asar. Solat asar dibawa dalam waktu zuhur. Solat maghrib dengan isyak, solat isyak dibawa dalam waktu zuhur. Tetapi solat yang kena dimulakan yang dulu ialah solat zuhur dalam waktunya dan waktu ma maghrib. Oh, salah eh saya cakap eh. Saya cakap apa? Saya cakap apa? Oh, sorry, sorry. Nanti dia viral tu. Jangan boleh caya tu. Tak boleh caya tu. Ustazah ajar, ajaran sesat. Okey. Waktu maghrib eh, waktu asar bawa dalam waktu zuhur. Waktu isyak bawa dalam waktu maghrib. Itu jama' takdim. Jam, dan kena buat solat zuhur dahulu ataupun solat maghrib dahulu yang empunya waktu. Okay? Kalau jamak takhir, eh, jamak takhir pula, solat asar bawa dalam waktu. Eh solat zuhur dalam waktu asar, solat maghrib bawa dalam waktu isya. Dan boleh buat mana mana waktu dahulu. Boleh buat zuhur dulu, boleh buat asar dulu, boleh buat maghrib dulu, boleh buat isyak dulu. Tak ada masalah kalau jama' tak khir. Okay. Dan solat ini biasa kita akan lakukan di RNR. Eh? nak pergi ke Mekah atau nak pergi ke Madinah. Okay. Baik. Kemudian eh, uh, kita nak cerita solat jama' tamam. Tadi jama' kosar Kan? Jamak, solat kosar, jamak kosar. Tapi kita nak cerita pasal jamak tamam. Pernah dengar jamak tamam? Apa maksud tamam? Sempurna. Maknanya buat empat rakaat. Solat zuhur empat rakaat, solat asar empat rakaat. Okey. Bila kenapa kita di, di Arafah, di Mina, kita melakukan solat jamak tamam. Sebab di situ berlaku permasalahan hajat ataupun masyakah keadaan yang kesukaran nak mendapatkan air. Kan saya beritahu tahu tadi bila nak buang air je ha rasa-rasa sikit dia dah kena beratur kan sebab ramai orang. Okay, bila ramai orang susah sukar lambat kita nak mengambil wuduk. Jadi cerita dia eh kita bila dah pakar-pakar uh, rujuk, eh, dia mengambil keputusan eh, -mel melakukan jamaah melakukan solat jamaah tamam. Katalah contoh masuk masuk je waktu di Arafah, waktu waktu di Arafah, waktu zuhur. Okay, maknanya kita akan melakukan solat zuhur empat rakaat, kemudian diikuti dengan sembahyang asar empat rakaat. Eh, buat empat empat tak boleh buat dua sebab kita bukan dalam musafir kita hanya sebab masyakah disebabkan sukar untuk nak mengambil wuduk sebab sukar air tu masalahnya dia bukan musafir sebab tu dia melakukan jamak tamam eh melakukan jamak tamam dan uh, kemudian eh uh, bagi orang yang ada masalah, kadang ada orang yang ada masalah daimul hadas. Ada orang yang kencing tak terus eh, ada orang yang uh, uh, keputihan eh. Or orang yang begini dia kena mengambil dua kali wuduk. Eh, dua kali wuduk. Orang yang istihadah, dia kena ambil dua kali wuduk. Maknanya dia kena ambil masuk je waktu basuh kemaluannya kalau yang ada mas, ada najis basuh kemaluannya kemudian dia, dia pakai pad dia, dia ambil wuduk dan bila dia ambil wuduk tu wuduk tu hanya boleh dipakai satu fardu sahaja maknanya kalau kata satu fardu fardu zuhur zuhur saja bila masuk nak buat solat asar bila kita buat jamak tamam tu tadi maknanya asar ni kena ambil wuduk lagi sekali Ambil uduk yang baru. Jadi bagaimana cara? Eh, maka baru ni diputuskan. Sekiranya najis yang ada dekat dekat pet tu, contoh dekat pet tu, najis yang ada itu tidak merebak, tak merebak sedikit sahaja. Maka dia tak perlu cuci kemaluannya. Sekadar mengambil uduk yang ba baru. Bila nak mengambil uduk yang baru ini, maknanya dia buat apa? Pakai spray. Okey, boleh gunakan spray sahaja. Namun begitu, satu lagi eh bila ber, uh, pandangan satu lagi pandangan dia menyatakan eh sekejapnya. Eh. Hmm. Entahlah. Hmm, Okey, betul tak? Okey, maknanya perempuan kena ambil dua kali kalau orang yang ada daimul hadas. Siapa orang yang daimul hadas? Orang yang kencing tak t***s yang melampau. Dia punya uh, keputihan yang melampau. Kencing tak terus melampau. Lepas tu ada apa lagi? Hmm, kentut. Eh? Kentut, angin kentut. kan? Orang daimul hadas ni. Maknanya, bila dikategorikan sebagai daimul hadas, uh, dia kena ambil uduk secara orang daimul hadas. Ambil wuduk setelah masuk waktu. Bersihkan ke, bersihkan kekotorannya setelah masuk waktu, ambil wuduk. Kemudian bila ambil wuduk, sahaja, uh, sahaja mengang, aku mengangkat hadas, eh, dia tak boleh. Dia kena sahaja aku mengangkat fardu wuduk. Fardu wuduk. Uh, nawaitu rafa'al hadasil asghori tu, sahaja aku mengangkat hadas kecil, dia tak boleh dibaca waktu eh, bila mengambil wuduk bagi orang daimul hadas. Kenapa? Sebab dia memang dah berhadas. Jadi had, dia mengambil wuduk itu, dia tidak boleh kata mengharuskan lagi. Wuduk itu adalah wajib dia mengangkat wuduk eh untuk dia nak melakukan ibadah. Boleh? Kemudian dia solat satu fardu dan bila untuk fardu yang kedua, seandainya najis yang ada dekat kemaluannya itu tidak banyak, tak melimpah maka tak perlu cuci. Hanya sekadar mengambil wuduk yang ba yang baru. Boleh faham? Anggaplah semua faham. <laughs> Okey, tengok pengurusi dah bangun. Ha, dia kata dah cukup lah tu katanya. Okey, sekarang ni habis dah tu. Ha, ada soalan tak? Hmm maknanya semua orang faham. Saya tak tahulah faham ke buat-buat faham ke. <laughs> Okey, ada soalan? Okey. Okal lelaki semua faham. Okey. Siapa soal? Tak perlu. Kan saya kata Sekiranya dia tengok ha, najis yang ada dekat pet dia tu tidak banyak, tak melimpah. Dia kata, kalau kau orang kata orang dah keluar darah istihadah katalah basah sampai basah seluar kata contoh yang tu kena cuci. Tapi kalau sekadar dia sikit saja maka tak perlu cuci dia hanya mengambil wuduk yang baru. Ha. Tak perlu. Ha. Okay. ada soalan lain? Oh, saya suka sangat tak ada soalan. Ada soalan? Tak ada, tak ada. Okey. Ah. Uh, tak ada eh? Okey, terima kasih banyak kepada semua yang hadir, ya. Eh? Uh, saya harapkan uh, apa yang saya sampaikan faham dan kalau misal kata tak faham uh, boleh saja berhubung dengan saya insyaallah. Ah uh, cumanya mungkin cepat dan lambatlah untuk saya jawab. Uh, dan saya halalkan ilmu yang ada dan kita doakan supaya semua orang sihat eh dan dapat menge, uh, dapat menunaikan haji untuk tahun ini insyaallah